Saya mohon izin Dewan Yang Mulia ini untuk membentangkan rancangan dan peruntukan perbelanjaan kerajaan bagi pengurusan dan pembangunan negeri Johor untuk tahun 2017 atau ringkasnya bajet negeri Johor 2017. Bajet 2017 dirangka sebagai sebahagian usaha menjayakan gagasan Johor berkemajuan. Gagasan yang matlamat akhirnya adalah melahirkan masyarakat terbaik dan bukan sekadar negeri maju. Ia dirangka secara teliti agar cakupannya seimbang, komprehensif dan inklusif. Pastinya ini adalah kesinambungan kepada pelbagai ikhtiar, program dan agenda yang telah kita perkenalkan sejak 3 tahun yang lepas. Bajet ini dicadangkan hasil pemikiran yang serius pelbagai pihak yang digembleng dalam setiap pertimbangan inisiatif yang dicadangkan. Semua cadangan perbelanjaan yang dikemukakan adalah dalam kemampuan kewangan kerajaan negeri. Ini bermakna ia secara realistiknya telah dirangka dengan mengambil kira kemampuan sebenar kerajaan. Kerajaan Negeri Johor mengambil pendirian disiplin fiskal yang tegas dan berhimah amat perlu dalam menguruskan ekonomi Johor yang berjaya. Yang berhormat Tan Sri Speaker, bajet 2017 ini mempunyai 3 misi tersendiri yang menjadi teras pengubalannya. Pertama, mewujudkan kemakmuran material, sebuah masyarakat terbaik dan ekonomi yang berjaya hanya akan terhasil melalui usaha gigih mewujudkan kemakmuran material. Ini bermakna ekonomi mesti bertumbuh dengan pesat, lestari, inklusif dan pintar. Hasilnya, ribuan peluang pekerjaan akan dimanfaatkan untuk rakyat tempatan. Melalui pekerjaan, kemiskinan dapat dibenteras, kesenjangan dapat dikurangkan, mobiliti sosial menjadi bertambah baik dan pendapatan isi rumah dapat dipertingkatkan. InsyaAllah dengan terhasilnya semua ini, rakyat akan menikmati kemakmuran material. Ia akan membolehkan mereka mempunyai kemampuan untuk memiliki harta, mempunyai simpanan hari tua, meluangkan masa bercuti dengan keluarga dan melabur bagi pendidikan anak-anak. Kedua, kesejahteraan sosial. Matlamat kedua ialah bajet ini mesti boleh mensejahterakan rakyat. Fokus kita ialah menangani kesenjangan dan kos sara hidup serta mewujudkan prasarana awam terbaik untuk kebaikan umum. Prestasi ekonomi kita yang memuncak melangit tidak akan bermakna jika kualiti hidup merudum membumi. Rakyat mahu kehidupan yang baik, selesa, bermutu dan bermaruah. Sekolah mesti berfungsi, kemudahan asas air, elektrik dan jalur lebar mesti universal. Kemudahan kesihatan harus dalam kelas termaju. Alam sekitar mesti dipelihara. Sistem sosial kita mesti berfungsi agar yang miskin dibantu dan yang memerlu diupayakan. Kesejahteraan sosial adalah sangat kritikal untuk kewujudan masyarakat terbaik. Justru, kerajaan negeri dalam bajet 2017 ini telah mempelbagaikan pembangunan prasarana awam dan instrumen pembangunan sosial dengan 2 tujuan. Pertama, untuk memastikan kesejahteraan masyarakat dapat dimaksimumkan. Kedua, memperkenalkan pendekatan inovatif dalam pembangunan sosial dan prasarana awam. Pendekatan inovatif ini perlu untuk merapatkan kesenjangan dalam masyarakat, meningkatkan kualiti kehidupan dan persekitaran serta menambah baik kecekapan perkhidmatan seperti pengangkutan awam, kesihatan dan pendidikan. Perkara matlamat ketiga, misi ketiga bajet ini ialah keperkasaan insan.
Cita-cita membentuk masyarakat terbaik mestilah menjurus kepada ikhtiar berterusan dalam membangunkan bakat, potensi dan kemandirian setiap rakyat Johor melalui pendidikan dan kemahiran terbaik. Setiap anak-anak di Johor, walau dari keluarga paling miskin, mesti mendapat pendidikan bermutu. Setiap pemuda dan pemudi, biar dari keluarga paling bermasalah, mesti dibukakan jalan untuk mencipta masa hadapan. Malah, setiap pekerja, setiap gadis dan wanita, setiap orang berkelainan upaya, orang asli dan mereka yang pernah gagal, wajar dibongkar potensi dan kemahiran mereka. Justru usaha besar-besaran untuk membangun dan melatih bakat dan kemahiran Johor dalam pelbagai bidang dan disiplin adalah kemestian, bukan pilihan. Tuntasnya, ketiga-tiga teras ini akan menjadi selangka dan belikat yang mendasari segala inisiatif dalam bajet ini agar 2017 menjadi tahun yang lebih baik dan berjaya bagi negeri Johor. Yang berhormat Tan Sri Speaker, sebelum saya menyenaraikan satu persatu cadangan inisiatif bajet negeri Johor 2017, saya ingin memanfaatkan kesempatan ini untuk merumus dan membentangkan secara ringkas pencapaian dan prestasi ekonomi serta kedudukan kewangan negeri Johor bagi tahun 2016. Sepanjang tahun 2016, Johor menyaksikan pertumbuhan ekonomi yang baik dengan beberapa rekod cemerlang dalam pelbagai unjuran dan petunjuk. Pertama, ekonomi yang disokong kukuh oleh pelbagai sektor. Ekonomi Johor digerakkan oleh kekuatan pelbagai sektor dan tidak terlalu tertumpu kepada hanya satu sektor pendorong. Johor adalah negeri ketiga terbesar bagi semua sektor utama negara kecuali perlombongan. Sejak 2010 sehingga 2015, pertumbuhan ekonomi Johor melepasi kadar direkodkan untuk Malaysia setiap tahun dengan purata pada 5.9% berbanding 5.3% bagi Malaysia. Johor adalah pendorong pertumbuhan ketiga terpenting untuk Malaysia. Ia menyumbangkan 0.5 mata peratus kepada pertumbuhan ekonomi negara yang berada pada 5.0% bagi tahun 2015. Kedua, Johor kekal sebagai pilihan utama pelabur swasta. Untuk setengah tahun pertama 2016, Johor mencatat jumlah pelaburan tertinggi untuk sektor pembuatan iaitu RM5.4 bilion atau 27.6% daripada jumlah keseluruhan pelaburan di Malaysia. Daripada jumlah tersebut, sebanyak RM5.2 bilion adalah dari pelabur asing. Ini sekaligus menjadikan Johor negeri yang merekodkan pelaburan langsung asing terbanyak di Malaysia, iaitu bersamaan 40.8% dari keseluruhan FDI dalam sektor pembuatan negara. Ketiga, Johor adalah antara pusat logistik maritim terpenting di rantau ini. Johor satu-satunya negeri dengan tiga pelabuhan. Dua daripadanya bertaraf hub antarabangsa. Pelabuhan Tanjung Pelepas ialah pelabuhan kontainer tercanggih di Malaysia dan menduduki tangga ke-18 dunia. Manakala pelabuhan Johor adalah terminal terbesar dunia bagi pengendalian minyak sawit dan dinobatkan sebagai pelabuhan ke-6 terpenting oleh London Metal Exchange untuk logam tidak feros. Tanjung Lasat pula akan dijadikan hub
petrokimia, minyak dan gas yang diproses di Kompleks Integrasi Petroleum Pengerang. Keempat, peningkatan pendapatan isi rumah Johor dan pengecilan jurang antara bandar dan luar bandar. Median pendapatan isi rumah Johor adalah sebanyak RM5,197 pada tahun 2014, iaitu lebih tinggi dari tahap nasional, iaitu RM4,545. Lebih membanggakan, pendapatan isi rumah di luar bandar di Johor adalah RM1,270 lebih tinggi dari kadar nasional, iaitu RM4,393 berbanding hanya RM3,123 bagi Malaysia. Kelima, kadar kemiskinan sifar. Berikutan penokokan pendapatan isi rumah, kadar kemiskinan Johor telah menurun dengan ketara, iaitu dari 0.9% pada tahun 2012 kepada 0% pada tahun 2014. Selain Johor, hanya terdapat dua negeri sahaja dengan kadar kemiskinan luar bandar sifar, iaitu Melaka dan Negeri Sembilan. Tetapi, kedua-dua negeri ini mempunyai kawasan luar bandar yang jauh lebih kecil berbanding Johor. Manakala kemiskinan dalam bandar pula adalah bertambah baik daripada 0.7% kepada sifar, dan penurunan kadar ini lebih ketara bagi luar bandar yang menyaksikan kadar kemiskinan luar bandar turun dari 1.4% pada tahun 2012 kepada sifar bagi tahun 2014. Keenam, peningkatan 137% rizab berbanding tahun 2012. Jumlah rizab negeri Johor kini sehingga 16 November 2016 adalah sebanyak RM3.43 bilion. Dan merupakan jumlah tertinggi yang pernah kita catatkan. Yang Berhormat Tan Sri Speaker, seterusnya saya akan merumuskan kedudukan kewangan semasa bagi tahun 2016 dan unjuran kutipan hasil serta pecahan peruntukan perbelanjaan negeri Johor bagi tahun 2017. Pertama, ringkasan pencapaian kewangan 2016. Sehingga 16 November 2016 sejumlah RM1,369 juta ataupun RM1.369 bilion hasil telah berjaya dikutip. Ini bersamaan dengan kadar prestasi 96% daripada anggaran hasil RM1,425 juta. Kedua, anggaran kutipan hasil bagi tahun 2017. Dijangkakan kutipan hasil negeri pada tahun 2017 mencapai RM1,609 juta, iaitu peningkatan sebanyak 12.86% daripada anggaran hasil bajet 2016. Anggaran perbelanjaan pada tahun 2017 adalah sebanyak RM1,607,697. Jumlah ini menyaksikan peningkatan sebanyak RM182,233,000, iaitu bersamaan dengan 12.89% berbanding tahun ini. Ini bermakna bajet 2017 adalah bajet lebihan atau surplus bajet. Dengan izin, iaitu lebihan sebanyak RM1,303 juta. Sebahagian besar, iaitu 98.77% daripada jumlah kenaikan anggaran perbelanjaan tahun 2017 adalah sebagai tambahan caruman kepada kumpulan wang pembangunan, dan hanya 1.23% saja merupakan kenaikan perbelanjaan mengurus. Untuk perbelanjaan mengurus, tidak termasuk caruman kepada kumpulan wang pembangunan, kita memperuntukkan sebanyak RM907.67 juta. Perbelanjaan mengurus ini terdiri daripada emolumen sebanyak RM479.22 juta, perkhidmatan dan bekalan sebanyak RM244.61 juta,
pembelian aset jabatan sebanyak 20 juta ringgit, perbelanjaan-perbelanjaan lain sebanyak 4.94 juta ringgit. Bagi perbelanjaan pembangunan pula, peruntukan tahun 2017 sekali lagi mencatatkan peruntukan tertinggi dalam sejarah bajet negeri Johor, iaitu sebanyak 763.3 juta ringgit. Ini bermakna daripada jumlah perbelanjaan bagi tahun 2017, 47% adalah untuk pembangunan. Pada tahun 2017, kita menjangkakan bahawa unjuran pertumbuhan ekonomi negeri Johor adalah pada kadar 4.5% hingga 5.5% berbanding unjuran di peringkat nasional pada 4 hingga 4.5%. Yang berhormat Tan Sri Speaker, berdasarkan lakaran ringkas pencapaian terbaik Johor ini, jelaslah bahawa kita telah meletakkan asas yang kukuh kepada ekonomi Johor. Maka kita bukan sahaja harus berusaha untuk terus melestarikan pencapaian ini, tetapi yang lebih penting ialah mempergiatkan usaha besar-besaran untuk menjadikan Johor kuasa ekonomi selatan atau Southern Economic Powerhouse dengan izin. Maksudnya, Johor bukan sekadar menjadi ekonomi termaju di selatan Malaysia, tetapi menjadi kuasa ekonomi baru Malaysia dan rantau Tenggara Asia. Johor berkemajuan tidak akan terjelma tanpa visi dan pelan ekonomi yang radikal. Justru mengambil kira kedudukan strategik Johor, pembangunan pesat ekonominya, kecekapan prasarana serta pasaran buruh yang dinamik dan berkemahiran, kuasa ekonomi selatan adalah sasaran dan cita-cita yang realistik. Untuk itu, kita menggariskan 6 strategi utama bagi merealisasikannya. Strategi pertama, melaksanakan pelan pertumbuhan ekonomi Johor secara besar-besaran. Tahun 2017 akan menjadi tahun pecutan untuk Johor. Pelan pertumbuhan strategik negeri Johor dan visi pertumbuhan Johor yang telah kita lancarkan pada tahun ini akan dilaksanakan secara besar-besaran sebagai satu usaha melonjakkan Johor menjadi kuasa ekonomi selatan. Segala strategi dan pelan tindakan dalam pelan pertumbuhan strategik negeri Johor ini akan disegerakan pelaksanaannya dengan peruntukan permulaan sebanyak 5 juta ringgit agar setiap daerah di Johor membangun dengan rancak sesuai dengan kebitaraan masing-masing. Untuk tahun 2017, di peringkat daerah, beberapa inisiatif akan diusahakan, iaitu misalnya di Batu Pahat, membangunkan kebitaraan dalam rantaian nilai industri pembuatan ringan. Di Johor Bahru, menjayakan inisiatif pelabuhan hijau selari dengan rancangan Malaysia yang ke-11 dan mengenengahkan Johor Bahru dalam lanskap pelancongan kesihatan Malaysia. Di Kluang, memperkenalkan pakej bersepadu eko pelancongan dan pertanian serta melakukan promosi pensijilan buah-buahan dan sayur-sayuran organik. Di Kota Tinggi, menubuhkan portal khas tentang pelbagai tarikan pelancongan serta menjalankan inisiatif penghak upayaan penduduk tempatan untuk terlibat dalam industri pelancongan. Di Kulai, melakukan promosi antarabangsa tentang tarikan perkhidmatan logistik di Kulai bersama-sama dengan pihak kerajaan pusat dan juga Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia. Di Mersing, membangunkan produk-produk eko pelancongan termasuk kampung tradisi Johor. Di Muar, membangunkan pusat kecemerlangan kayu dan produk berasaskan kayu. Di Pontian, meningkat dan memantapkan aktiviti pelancongan dan perikanan. Di Segamat, berkolaborasi dengan pusat-pusat kecemerlangan pertanian untuk meningkatkan produktiviti kegiatan pertanian. Dan di Tangkak,
menganjurkan pelbagai pengisian untuk sektor pelancongan. Strategi kedua, menggariskan strategi khusus menarik pelaburan asing dan domestik. Johor adalah negeri yang telah mencatatkan kemasukan nilai pelaburan sektor pembuatan tertinggi di Malaysia untuk 3 tahun berturut-turut sejak tahun 2013. Oleh itu, menjadikan Johor kuasa ekonomi selatan turut bermakna memastikan jumlah pelaburan bukan sahaja konsisten tetapi berganda. Beberapa langkah perlu akan dilaksanakan. Kerajaan negeri akan memantapkan peranan Pusat Pelaburan Negeri Johor, JSIC, sebagai pemudah cara pelaburan dengan menggunakan jenama The Johor Way. Matlamat kita adalah untuk menghapuskan segala prosedur dan birokrasi yang anti-produktif dan tidak mesra pelabur. Kerajaan negeri akan meningkatkan kerjasama dengan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia ataupun MIDA dalam menganjurkan lebih banyak misi pelaburan berfokus di negara seperti Jepun, Taiwan, Korea Selatan, India dan Timur Tengah. Ini adalah untuk memastikan Johor terus menjadi destinasi pelaburan utama. Kerajaan akan bekerjasama rapat dengan pelbagai pelabur luar yang sudah berada di Johor. Kerjasama ini dilakukan dengan 2 tujuan. Pertama, meningkatkan pelaburan yang telah sedia ada. Kedua, menggunakan kepakaran dan jaringan mereka dalam membantu menarik lebih ramai pelabur dari negara mereka untuk datang dan bersama-sama melabur di Johor. Kerajaan negeri akan mempelbagaikan produk pelaburan Johor. Bidang pelaburan baru seperti pelancongan, perkhidmatan digital, perkhidmatan kesihatan dan pertanian amat perlu bagi meningkatkan keboleh saingan Johor. Ini akan memberikan para pelabur lebih banyak pilihan dan tarikan untuk ke Johor. Strategi ketiga, mewujudkan pekerjaan bermutu untuk rakyat Johor. Cita-cita menjadikan Johor ekonomi paling pesat bertumbuh di Malaysia juga bermakna ia mesti menjadi tempat bercambahnya peluang pekerjaan bermutu dengan ganjaran dan upah yang baik. Yang paling penting ialah pekerjaan yang diwujudkan itu adalah untuk rakyat Johor. Johor growth means job for Johorians, dengan izin. Di Iskandar Malaysia misalnya, inisiatif ini akan diberikan perhatian khusus. Antaranya dalam sektor perkongsian perkhidmatan dan penyumberan luar ataupun Global Business Services. Sasaran GBS Iskandar adalah untuk menyediakan 14,000 peluang pekerjaan berkemahiran tinggi dengan jangkaan pelaburan sebanyak RM6.5 bilion. Sehingga Jun 2016, GBS Iskandar berjaya membawa masuk 7 syarikat dengan mewujudkan 2,319 peluang pekerjaan bernilai tinggi. Nilai pelaburan yang terlibat ialah sebanyak RM1.3 bilion untuk tempoh 5 tahun akan datang. Kini, 350 orang telah ditawarkan peluang pekerjaan dan 154 orang merupakan rakyat Johor dan ia dijangka meningkat kepada 1,020 orang menjelang 2020. Selain itu, satu pusat latihan semula dan peningkatan kemahiran GBS Iskandar sedang dalam pertimbangan untuk diwujudkan. Pusat ini akan melatih seramai 3,000 peserta sepanjang 5 tahun untuk diserap ke industri GBS di Iskandar Puteri. Fokus khas adalah untuk mereka yang berkelulusan tinggi tetapi telah diberhentikan dan tidak bekerja. Selain itu, IRDA akan melancarkan Iskandar Malaysia Professional Fund menerusi dana RM20 juta yang diperuntukkan oleh Perbadanan Tabung Pembangunan Kemahiran bagi melatih tenaga mahir di Iskandar Malaysia. Pembiayaan berbentuk soft loan ini
memberi fokus kepada latihan peningkatan kemahiran, upskilling, kemahiran semula, reskilling, dan pensijilan kepada golongan sasar tertentu, iaitu pekerja kemahiran terhad, graduan menganggur, sektor teknikal dan perkhidmatan serta golongan wanita. Melalui program ini, setiap individu boleh mendapat pembiayaan latihan sehingga RM24,000 untuk mengelak ia dari membebankan pelatih yang menerima pinjaman. Hanya caj pentadbiran 1% dikenakan ke atas baki pinjaman setiap tahun. Tempoh bayaran balik pula dipanjangkan sehingga tempoh maksimum 5 tahun. Kesemua ini adalah sebahagian komitmen IRDAH dalam menambahkan bilangan tenaga mahir dan modal insan di Johor, khususnya di wilayah Iskandar, Malaysia. Strategi keempat, mengurangkan kebergantungan pekerja asing. Salah satu perkara yang menjadi kebimbangan masyarakat kita adalah kebanjiran pekerja asing di negeri ini. Maklum balas masyarakat tentang pekerja asing mewajarkan kerajaan negeri mencari jalan menanganinya. Untuk itu, kita akan mempertimbangkan 4 perkara. Pertama, kerajaan negeri melalui unit swadaya insan akan melakukan kajian secara terperinci keperluan sebenar pekerja asing di negeri Johor. Kedua, pelan rasionalisasi buruh akan dibangunkan untuk membantu semua sektor ekonomi Johor beralih secara perlahan-lahan kepada penggunaan pekerja tempatan dan teknologi otomasi. Ketiga, dasar menggalakkan pengambilan pekerja tempatan mesti diperkenal dan diperkemaskan dengan pelbagai insentif selayaknya. Keempat, kita akan bekerjasama erat dengan Kerajaan Persekutuan untuk memastikan tidak berlakunya ketirisan dalam kemasukan buruh asing ke Johor. Aktiviti penguatkuasaan mesti dipertingkatkan. Strategi kelima, membangunkan Johor sebagai hub halal, hub bioekonomi dan hub kecukupan makanan. Ekonomi yang pelbagai amat penting untuk pertumbuhan yang dinamik. Johor tidak harus hanya bergantung dengan sektor tertentu saja. Pendekatan sebegini kurang strategik dan tidak mapan. Oleh itu, selain memantapkan sektor-sektor sedia ada, fokus Johor ialah meneroka bidang-bidang keberhasilan baru yang berpotensi untuk menyumbang kepada pertumbuhan Johor. Bermula pada tahun hadapan, kita akan mengkaji secara serius bidang-bidang yang boleh menjadi kekuatan baru negeri Johor. Setakat ini kita telah mengenal pasti 3 sektor penting. Pertama, Johor sebagai hub halal. Satu sesama antara Johor Biotechnology and Biodiversity Corporation ataupun J Biotech dengan pihak swasta untuk membangunkan satu kawasan seluas 350 ekar sebagai hub halal Johor. Yang antara komponennya adalah mewujudkan hub kecemerlangan halal dengan melaksanakan 3 inisiatif utama. Pertama, membangunkan pelan indok dengan peruntukan RM500,000 yang dinamakan Johor Halalan Toiban Roadmap bagi memangkin pertumbuhan Johor sebagai sebuah hub halal. Kedua, Johor akan menjadi panel makmal halal bagi Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dan Jabatan Agama Islam Negeri Johor yang diakreditasikan mengikut standard tertentu dalam menyediakan perkhidmatan analisis makmal. Ketiga, mewujudkan Johor Toiban Laboratory Sdn Bhd dengan kos RM5 juta. Makmal ini dijangka dapat menyiapkan persediaan pra-pengoperasian menjelang suku ketiga 2017. Ia akan menawarkan kepakaran pensijilan dan analisis halal bagi tujuan akreditasi pensijilan halal
kepada pelanggan tempatan dan antarabangsa. Kedua, Johor sebagai pusat aktiviti bioekonomi. Saiz bioekonomi Malaysia ialah 11.3% atau 183.3 bilion ringgit daripada KDNK pada 2015. Ia meliputi pelbagai bidang seperti pertanian, bioperubatan dan sektor industri berasaskan bioteknologi. Mengambil kira kedudukan Johor sebagai negeri ketiga terbesar di Malaysia dalam bidang pertanian, maka penting untuk Johor membangunkan potensi bioekonominya. Untuk itu, satu pelan induk yang dinamakan DNA Bioekonomi Johor bagi memperkasa industri bioteknologi secara inklusif dan inovatif akan dilaksanakan segera. Matlamat utamanya adalah untuk memajukan aktiviti huluan dan hiliran tanpa menjejaskan kelestarian alam sekitar. Ia melibatkan peruntukan sebanyak RM700,000. Ketiga, Johor sebagai hub kecukupan makanan. Kajian Hazanah Research Institute 2016 menunjukkan negara membelanjakan sekitar 45.4 bilion ringgit untuk mengimport makanan. Malaysia hanya memenuhi kecukupan makanan bagi daging ayam, khinzir dan ikan. Ini bermakna pelaburan dalam bidang pertanian dan pertenakan sangatlah strategik dan berkepentingan nasional. Johor berhasrat untuk menerajui usaha ini dengan menjadi hub kecukupan makanan. Susulan daripada ini, Johor Corporation akan membangunkan rantaian usahawan Bumi Putra dalam rantaian halal bagi industri ayam pedaging berskala besar yang melibatkan kos sebanyak RM37.98 juta. Manakala bagi industri ternakan lembu tenusu pula, ia akan diusahakan oleh pihak swasta yang akan ditentukan kelak. Bagi merangsang pembangunan Segamat sebagai daerah pertanian utama, satu program khas yang dinamakan Pembangunan Agro Mixed Farm ataupun Kebun Nukleus akan dilaksanakan di sana. Program pertanian bersepadu ini akan menjadi projek perintis dalam menyokong pengeluaran produk berasaskan pertanian, pertenakan dan juga aquaculture. Dengan peruntukan sebanyak 1.25 juta dan keluasan tanah berjumlah 46 ekar, para peserta akan dilibatkan dalam projek tanaman makanan seperti sayur-sayuran, nenas, kelapa, jagung, belimbing serta projek-projek perikanan, tilapia merah dan ternakan rusa. Strategi keenam, mengurus kesenjangan ekonomi dan melebarkan kemakmuran untuk semua. Kesenjangan ekonomi akan mencetuskan polarisasi kaum dan kesulitan kepada semua. Johor tidak boleh menjadi negeri yang kesenjangan antara mereka yang kaya dengan kelas pekerja dan kelas menengah bawah begitu lebar. Data menunjukkan bahawa Johor mempunyai KDNK keempat tertinggi di Malaysia. Namun, kesenjangan semakin mengecil. Ini dibuktikan dengan bacaan pekali Gini Johor hanyalah pada 0.324, iaitu kedua terendah di Malaysia pada tahun 2014. Namun itu tidak bermakna kita harus cepat berpuas hati. Justru kita akan mengusahakan inisiatif berikut bagi merapatkan kesenjangan dalam masyarakat. Pertama, di wilayah Iskandar, IRDA telah memperkenalkan pelbagai program peningkatan keupayaan dan kesejahteraan untuk golongan minoriti dan mereka yang berisiko terpinggir. Misalnya, pelan induk dan rangka kerja pembangunan sosial Iskandar Malaysia. Projek keterangkuman sosial ini mensasarkan 7 golongan, iaitu orang asli, kaum India yang berpendapatan rendah, nelayan, ibu tunggal, golongan OKU, anak-anak yatim dan warga emas.
Dua objektif utama program ini adalah untuk membantu golongan sasar untuk mendapat pendapatan tetap melalui skim sokongan pekerjaan dan juga skim bantuan generasi kedua yang tertumpu kepada aspek pendidikan anak-anak. Aspek kebajikan program ini akan memfokuskan kepada usaha mengurangkan beban kos sara hidup yang semakin meningkat. Di bawah program ini juga, peruntukan dalam bentuk grant akan diberikan kepada NGO yang terpilih untuk membantu golongan sasar tertakluk kepada penilaian dan jumlah yang dipohon. Sebanyak RM4 juta daripada kumpulan wang projek Sosial Iskandar Malaysia diperuntukkan untuk pelaksanaan program ini pada tahun 2017. Kedua, satu program yang dikenali sebagai program pembangunan usahawan hiliran minyak dan gas akan diperkenalkan. Tujuannya bagi membolehkan limpahan pembangunan di kawasan Pengerang turut dinikmati oleh penduduk di sekitarnya. Kerjasama Entrepreneur Development Center dengan Petronas dan Johor Petroleum Development Corporation ini akan memfokuskan untuk memberi peluang perniagaan khusus dalam bidang pengurusan kem pekerja yang meliputi penyediaan makanan, penyelenggaraan, pembersihan, dobi, logistik, peruncitan dan keselamatan. Mengikut perancangan, program ini akan melibatkan sasaran penubuhan 29 syarikat menti dalam 15 kluster perniagaan dan dijangka akan memberi peluang pekerjaan kepada lebih 500 orang di kawasan Pengerang. Ketiga, pusat pembangunan kapasiti kontraktor akan diwujudkan. Ia bagi merealisasikan pelan induk pembangunan kontraktor melalui peningkatan keupayaan, peningkatan peluang dan peningkatan persekitaran industri. Sebanyak RM2.575 juta diperuntukkan oleh Kumpulan Prasarana Rakyat Johor sebagai salah satu tanggungjawab sosialnya dalam industri pembinaan. Keempat, kita akan memperkenalkan satu program khas iaitu projek tanaman fertigasi dengan peruntukan keseluruhan sebanyak RM700,000. Daripada jumlah ini, sebanyak RM80,000 diperuntukkan khusus kepada golongan OKU untuk memberi dorongan, latihan dan semangat agar mereka terlibat dalam sektor pertanian. Inisiatif ini melibatkan 64 pusat pemulihan dalam komuniti dan 6 sekolah-sekolah pendidikan khas di seluruh Johor. Kelima dan terakhir, pemerkasaan dan penghak upayaan golongan OKU akan diteruskan dengan menaik taraf bengkel sampul surat orang kurang upaya di Batu Pahat. Inisiatif ini bukan sahaja akan membuka peluang pekerjaan, malah meningkatkan ekonomi golongan OKU. Buat masa ini, terdapat 50 OKU pelbagai kategori bekerja di bengkel sampul surat ini. Dengan peruntukan sebanyak RM200,000, kita mensasarkan penambahan 50 orang lagi OKU bekerja menjadikan keseluruhannya 100 orang. Yang berhormat Tan Sri Speaker, Kerajaan Negeri amat memahami masalah peningkatan kos sara hidup. Ia mengundang rasa prihatin yang sangat mendalam. Tetapi kita juga seharusnya ingat bahawa semua ini di luar bidang kuasa Kerajaan Negeri. Keputusan Kerajaan Pusat dalam banyak keadaan mesti ditangani sebaiknya oleh Kerajaan Negeri agar rakyat tidak terus terbeban. Justru, Kerajaan Negeri akan mengemukakan beberapa pendekatan dan mekanisme khusus untuk berhadapan dengan perkara ini. Pertama, memperbanyak penubuhan koperasi IM Co-op di seluruh negeri Johor. Satu peruntukan sebanyak RM2 juta akan diberikan khusus bagi tujuan ini. Dana ini akan dipecahkan dalam bentuk geran padanan tambahan bernilai RM100,000 daripada Kerajaan Negeri untuk 20 buah koperasi yang menerima bantuan kewangan daripada Suruhanjaya Koperasi Malaysia
dan berminat untuk membuka kedai harga patut AIM Co-op. Kedua, menggalakkan rakyat menghasilkan bahan makanan sendiri. Program pertanian rakyat yang kita perkenalkan pada tahun ini dengan menyediakan bantuan berbentuk benih, baja dan lain-lain keperluan telah memanfaatkan seramai 404 orang peserta. Program ini akan diperluaskan pada tahun hadapan dengan melibatkan 37 buah sekolah, 3 buah universiti dan 37 taman perumahan. Kesemua program ini akan dilaksanakan menggunakan peruntukan sebanyak RM400,000. Ketiga, bagi meringankan beban dan kos sara hidup yang dihadapi golongan nelayan yang terjejas kerana pelbagai aktiviti pembangunan dan penambakan di selatan Johor, Kerajaan Negeri akan memperuntukkan sebanyak RM3.6 juta bagi meneruskan bantuan kewangan sebanyak RM2,000 kepada 1,800 orang nelayan berdaftar dan layak. Keempat, memperluaskan perkhidmatan bas muafakat Johor. Sejak dilancarkan pada tahun ini, perkhidmatan percuma bas muafakat Johor mendapat sambutan yang sangat baik. Sehingga kini, 1.34 juta pengguna telah memanfaatkan perkhidmatan ini sejak April hingga Oktober 2016. Justru pada tahun 2017, kita akan menambah peruntukan daripada RM11 juta pada tahun ini kepada RM14.5 juta. Ini bermakna akan turut berlaku pertambahan jarak, iaitu daripada 813.6 km yang ada sekarang kepada 1,357 km pada tahun hadapan. Kelima, pemberian air percuma. Air adalah keperluan yang sangat asasi. Demi kesejahteraan mereka yang kurang berkemampuan, Kerajaan Negeri akan memperluaskan program air percuma melalui syarikat Air Johor kepada golongan sasar di seluruh Johor. Di bawah program ini, sebanyak 25 meter padu akan disalurkan secara percuma kepada penerima dalam senarai E-Kasih dan Jabatan Kemajuan Orang Asli. Program air percuma ini akan menelan belanja sebanyak RM3 juta dan akan memberi manfaat kepada 5,000 penduduk, iaitu peningkatan seramai 2,108 penerima berbanding 2,892 penerima pada tahun ini. Tan Sri Speaker, menyediakan prasarana terbaik untuk semua adalah sangat mustahak dalam persekitaran Johor yang semakin berubah deras. Ia sangat perlu kerana beberapa pertimbangan. Pertama, jumlah kepadatan penduduk yang semakin meningkat, kesan penghijrahan dari luar bandar ke bandar. Kedua, ia adalah prasyarat penting dalam meyakinkan pelabur untuk ke Johor. Ketiga, kerana meningkatkan jangkaan dan tuntutan rakyat. Mereka mahukan kemudahan awam terbaik sesuai keperluan kehidupan moden. Oleh itu, pelaburan untuk prasarana terbaik adalah keutamaan Kerajaan Johor. Kaedah pembiayaan yang akan kita gunakan adalah pelbagai. Ada yang akan dibiayai oleh Kerajaan Pusat, ada yang menggunakan kaedah pengswastaan dan sebahagian lainnya pula akan memerlukan pembiayaan oleh Kerajaan Negeri. Kesemua pelaburan dan proses pemantapan prasarana ini boleh dipecahkan seperti berikut. Pertama, air. Kerajaan Negeri berazam untuk menyelesaikan masalah air Johor dengan segera dan sebaiknya. Begitu juga masalah banjir di setengah-setengah kawasan. Penyelesaian kita mestilah inovatif, menyeluruh dan radikal. Dan ia akan melibatkan beberapa cakupan seperti berikut. Pertama, pembinaan infrastruktur air. Saya suka mengumumkan bahawa sebanyak RM79.7 juta akan diperuntukkan oleh Kerajaan Negeri bagi menjayakan sekurang-kurangnya 14 inisiatif yang melibatkan infrastruktur air. Secara khususnya, rangkaian inisiatif Kerajaan Negeri yang akan dilaksanakan pada tahun hadapan adalah seperti berikut. Pertama, melaksanakan projek pemindahan air mentah dari Sungai Lenggo ke Empangan Congok
dengan peruntukan sebanyak 65 juta ringgit. Kedua, melaksanakan pembinaan 2 buah telaga tiup di Kota Tinggi dengan peruntukan sebanyak 1 juta ringgit. Ketiga, melaksanakan penyelenggaraan kawasan tadahan empangan layang hulu dan layang hilir dengan peruntukan sebanyak RM900,000. Keempat, melaksanakan projek pemasangan sistem pemantauan kualiti air di Sungai Johor dengan peruntukan sebanyak RM1 juta. Kelima, melaksanakan pelan pengurusan kawasan tadahan air di Sungai Gembut, Kota Tinggi dengan peruntukan sebanyak RM600,000. Keenam, melaksanakan pemetaan udara menggunakan Unmanned Aerial Vehicle UAV dengan izin di kawasan tadahan empangan Lenggiu dan cadangan empangan Ulu Sedili Besar dengan peruntukan sebanyak RM700,000. Ketujuh, pelaksanaan pengurusan lembangan sungai secara bersepadu di Sungai Johor. Untuk inisiatif ini, kita memperuntukkan sebanyak RM10 juta untuk tempoh 5 tahun, iaitu bersamaan dengan peruntukan sebanyak RM2 juta setahun. Kelapan, melakukan pembenihan awan di kawasan tadahan air dengan kekerapan penerbangan sebanyak 10 kali dengan peruntukan sebanyak RM400,000. Kesembilan, melakukan projek pemasangan pipe dari outfall Sungai Johor ke empangan Upper Layang dengan peruntukan sebanyak RM3.5 juta. Kesepuluh, kita akan peruntukkan sebanyak RM500,000 bagi melakukan kerja-kerja pembaikan dan pemasangan peralatan pengukuran gegaran di loji rawatan air Gunung Pulai. Kesebelas, melakukan kajian kebolehupayaan bagi pembinaan empangan pantai ataupun dengan izin Coastal Reservoir di muara Sungai Johor, Sungai Pulai dan Sungai Mesing dengan peruntukan sebanyak RM1.8 juta. Ke-12, mewartakan kawasan tadahan dan kawasan larangan dan tempat larangan 1959 Akta 298. Proses ini akan dilengkapkan menggunakan peruntukan sebanyak RM500,000. Ke-13, penyediaan pelan kecemasan empangan bagi empangan Juaseh dan Lebam dengan peruntukan sebanyak RM800,000. Dan ke-14, melakukan kajian kebolehupayaan sumber air bawah tanah dengan kerjasama Universiti Teknologi Malaysia. Proses ini akan melibatkan peruntukan sebanyak RM1 juta. Kedua, peningkatan kapasiti dan kepakaran. Lanjutan kepada 14 inisiatif ini, kita akan menjalankan beberapa inisiatif lain bagi memantapkan pengetahuan dan kepakaran kita berhubung pengurusan air. Ini termasuklah penganjuran Johor Water Forum 2017 dan memperkasakan forum ini menjadi sebuah badan bukan kerajaan yang bertindak sebagai penasihat kepada Majlis Sumber Air Negeri Johor. Kerjasama antara pelbagai institusi pengajian tinggi seperti Universiti Teknologi Malaysia, Universiti Tun Hussein ON Malaysia dan badan-badan profesional amat penting bagi menjayakan Johor Water Forum ini. Untuk itu, sebanyak RM300,000 diperuntukkan oleh kerajaan negeri bagi tujuan tersebut. Selain daripada inisiatif-inisiatif di pihak kerajaan negeri, kita juga akan menjayakan beberapa inisiatif lain melalui peruntukan kerajaan pusat. Antaranya, pertama, projek penyaluran air mentah Iskandar Malaysia berharga RM560 juta. Dan sebagai permulaan, sebanyak RM5 juta akan diperuntukkan pada tahun hadapan. Kedua, projek empangan Kahang yang telah kita mulakan pembinaannya pada Mei 2014 masih berjalan dan hanya akan siap pada tahun 2017. Manakala loji rawatan air Kahang, yang bernilai RM125 juta pula akan siap pada tahun 2018. Maka pihak pengurusan aset air berhad ataupun PAAP akan membina satu saluran pemindahan air sementara yang menghubungkan empangan Kahang ke loji rawatan air Sembrong Timur yang bernilai RM15 juta yang dijangka siap pada tahun 2017. Inisiatif ini adalah bagi menyelesaikan
masalah air daerah Keluang bagi jangka masa panjang. Ketiga, menaik taraf empangan Congok di Mersing. Projek ini menelan kos sebanyak RM7 juta secara keseluruhannya dan sebanyak RM3 juta akan diperuntukkan pada tahun hadapan. Bagi menambah baik pengurusan sumber air pula, Kerajaan Negeri akan meningkatkan hasil penguatkuasaan lesen jeti dan penambakan laut. Perkara ini akan dilakukan oleh Badan Kawal Selia Air Johor menggunakan beberapa cara. Antaranya adalah dengan menguatkuasakan secara lebih tegas dan berkesan undang-undang terhadap pencemaran air seperti peruntukan dalam enactment air 1921, pindaan 2014, dan meningkatkan hasil negeri seperti melesenkan abstraksi sumber air, jeti dan penambakan laut melalui enactment yang sama. Melalui kajian mengenai pengurusan banjir, melalui kajian pelan tindakan banjir negeri Johor, kawasan yang berada pada paras tertinggi dalam senarai kawasan banjir adalah Kampung Tui Tangkak dan Kampung Bukit Kepung di Muar. Namun, melalui projek tebatan Sungai Kesang, permasalahan ini telah berjaya diselesaikan. Untuk itu, Kerajaan Persekutuan memperuntukkan RM37.8 juta bagi kerja-kerja menaik taraf parit di Kampung Paya Pupuk dan Parit Osman, pembinaan tebatan banjir di Kampung Sialang Dalam, projek pemuliharaan muara Sungai Kesang di daerah Tangkak dan penambakan pemecah ombak di Pengkalan Seri Menanti Muar. Selain itu, Kerajaan Negeri akan melaksanakan rancangan tebatan banjir di Kampung Sungai Lui Segamat, Kampung Melayu Sengkang Kulai dan daerah Mersing yang melibatkan peruntukan RM4.7 juta. Sebanyak RM13.5 juta juga diperuntukkan oleh Kerajaan Negeri untuk rancangan saliran bandar yang melibatkan daerah Johor Bahru, Segamat, Kulai dan Muar. Tuan Seri Speaker, projek infrastruktur kedua ialah rangkaian projek rel berskala besar. Johor mesti terhubung dengan baik jika ia ingin menjadi kuasa ekonomi baru Malaysia. Bagi mempelbagaikan keperluan prasarana perhubungan di Johor, dua projek rel berskala besar sedang dan akan dilaksanakan. Pertama, pembinaan landasan berkembar dari Gemas ke Johor Bahru yang berharga RM9 bilion. Projek ini akan dijalankan pada tahun hadapan dengan peruntukan permulaan sebanyak RM400 juta daripada Kerajaan Persekutuan. Kedua, projek tren berkelajuan tinggi yang menghubungkan Kuala Lumpur dengan Singapura. 70% pelaksanaan projek ini akan melibatkan Johor kerana ia akan melalui beberapa bandar utama di Johor dan dijangka mula dilaksanakan apabila persetujuan dicapai antara kedua-dua negara kelak. Dan saya difahamkan persetujuan itu akan ditandatangani pada bulan hadapan di Johor Bahru, insyaAllah. Kedua-dua projek ini dijangka akan merubah dinamik ekonomi dan mobiliti di Johor. Prasarana terbaik ketiga ialah jalan luar bandar. Jalan raya terbaik di luar bandar adalah sangat penting untuk melonjakkan kualiti hidup masyarakat kita. Melaluinya, hasil pertanian dapat segera dipasarkan dan akses ke hospital semasa kecemasan dapat dipercepatkan. Malah ia membolehkan ekonomi kawasan luar bandar bertumbuh dengan lebih cerdas. Kesemua ini, untuk tahun 2017, kita akan melakukan tiga inisiatif pembinaan dan pembaik pulihan jalan yang utama. Pertama, sebanyak RM650 juta diperuntukkan melalui sistem rekod-rekod jalan raya Malaysia ataupun MARIS untuk antara lain menambah baik penyelenggaraan jalan-jalan negeri, jalan-jalan kampung dan perabot jalan seperti papan tanda dan rem, lampu jalan serta pengukuhan bahu jalan. Kedua, sebanyak RM79.2 juta pula akan diperuntukkan
bagi pembina, bagi tujuan pembinaan pelbagai jalan dan jambatan negeri. Ia termasuklah pertama, pembinaan jalan-jalan baru di Jalan Seri Dayong ke Sejagong, laluan merentasi Kampung Rahmat dan Estate Seri Gading di Batu Pahat, dan menaik taraf Jalan Parit Ibrahim dan Jalan Parit Jawa di Pontian. Malah kita akan turut melebarkan Jalan Paguh Mua dengan menjadikannya laluan empat hala. Manakala bagi pembinaan jambatan-jambatan negeri pula, kawasan yang terlibat merangkumi penggantian jambatan Sungai Gunung Pulai di Kulai, jambatan sempit di Jalan Sengkang Bukit Gambir di Tangkak, dan jambatan sempit di Jalan Endau Penyabung di Mersing, dan melebar persimpangan di Gelang Patah ke Pendas. Kesemua ini merupakan sebahagian daripada inisiatif memastikan prasarana kita termasuk yang di luar bandar berada dalam keadaan terbaik. Malah saya ingin maklumkan bahawa Johor merupakan satu-satunya negeri di Malaysia yang mempunyai sistem pemetaan jalan desa yang lengkap meliputi 4,000 kilometer jalan bandar. Prasarana terbaik yang keempat iaitu Bandar Pintar Iskandar ataupun dengan izin Iskandar Smart City. Bagi merealisasikan visi menjadikan Iskandar Malaysia sebagai sebuah metropolis bertaraf antarabangsa yang kukuh dan mapan menjelang tahun 2025, program Bandar Pintar Iskandar Malaysia akan dilaksanakan. Keputusan tersebut dicapai dalam satu mesyuarat Global Science and Innovation Advisory Council atau GSIAC di Amerika Syarikat pada 1 November 2012. Program mega ini merangkumi 6 dimensi utama iaitu ekonomi, tadbir urus, persekitaran, mobiliti, gaya hidup dan masyarakat pintar. Sebanyak 80 projek telah disenaraikan di dalam program ini yang diselaras dalam Rancangan Pembangunan Komprehensif 2 ataupun CDP 2 Iskandar Malaysia. Sehingga kini, 20 hingga 50% daripada prinsip dan strategi CDP 2 telah diselaraskan di setiap PBT yang berkaitan. Selain itu, PBT pihak berkuasa tempatan juga turut memberi komitmen untuk mencapai visi Iskandar Malaysia dengan melaksanakan Pelan Langkah Terperinci Masyarakat Rendah Karbon. Pada tahun 2017, satu projek persediaan awal akan dilaksanakan oleh IRDAH dengan kerjasama Program Pembangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, UNDP. Projek yang diberi nama Iskandar Malaysia Urban Observatory akan dibangunkan bagi merangka model pengurusan bandar serta memantau pembangunan dan infrastruktur pintar seperti keadaan lalu lintas dan kualiti udara dan air. Ia juga akan dijadikan sebagai pusat untuk menyimpan dan menganalisis data. Fasa pertama pembangunan ini akan melibatkan kos awalan sejumlah $570,000 oleh pihak UNDP dan RM1 juta daripada pihak Kerajaan Persekutuan. Infrastruktur kelima, perumahan Johor. Kita sedar bahawa perancangan bandar, kawasan kediaman dan polisi hartanah yang teratur adalah amat penting. Ia bukan sahaja akan menjadikan lanskap bandar kita menarik, malah membolehkan pola pembangunan berada dalam keadaan yang baik dan seimbang. Daripada aspek perumahan setakat ini, sukacita saya melaporkan bahawa sebanyak 8,766 unit rumah mampu milik telah kita siapkan, manakala 11,049 unit lagi sedang dalam pembinaan. Baki 40,022 unit daripada sasaran 60,000 unit akan mula dibina pada tahun hadapan sehingga tahun 2020. Bagi tahun 2017, kita memutuskan untuk melakukan beberapa tindakan radikal bagi menyusun semula kawasan kediaman dan menambah baik polisi serta pembangunan hartanah di Johor. Antara inisiatif yang akan kita lakukan, pertamanya pembangunan semula kawasan Setinggan
Dengan pengambil alihan tanah di Kem Terberau seluas 330 ekar oleh Johor Corporation, Kerajaan Negeri akan memberi hak milik tanah seluas 32 ekar keseluruhannya kepada 171 penduduk Desa Perwira, dan kampung ini akan dijadikan Rizab Melayu. Baki daripada tanah tersebut antara lain akan dibina rumah mampu milik dan ditawarkan kepada setinggan yang layak yang berada di atas tanah tersebut ketika ini. Unit-unit yang akan dibina terdiri daripada 132 unit perumahan komuniti Johor A, 263 unit perumahan komuniti B dan 635 unit rumah mampu milik Johor. Secara anggarannya, kos hanya untuk pengambilan tanah oleh Johor Corporation adalah sebanyak RM328.75 juta. Kedua, pembukaan kawasan pembangunan dan perumahan baru. Selain membangunkan semula kawasan setinggan, kita juga akan membuka dua kawasan pertumbuhan dan perumahan baru di Kota Tinggi. Inisiatif ini akan melibatkan Johor Corporation di Sungai Papan dan YPJ Holdings di Kledang. Bagi projek yang pertama di Sungai Papan, ia melibatkan keluasan berjumlah 7,900 ekar dan akan memberi tumpuan kepada pembangunan berkonsepkan eko yang mempunyai pelbagai komponen pembangunan seperti perumahan, perdagangan, perindustrian, pendidikan dan penyelidikan. Projek ini mensasarkan penjanaan 95,000 peluang pekerjaan dan penyediaan 60,000 unit kediaman. Manakala projek yang kedua di Kledang pula akan melibatkan tanah berkeluasan 1,500 ekar dengan sasaran pembinaan sebanyak 6,000 unit rumah mampu milik Johor. Sebagai tambahan kepada pembukaan kawasan pembangunan dan perumahan baru yang bersifat umum, kita juga akan melakukan projek pembangunan perumahan berfokus yang dihaskan hanya kepada golongan sasar tertentu. Untuk tahun 2017, kita akan mulakan dengan membina rumah bagi pekerja-pekerja ladang di bawah Kulim Berhad di ladang Rem Kota Tinggi. Dengan kawasan seluas 99 ekar, projek ini akan menyediakan pembinaan sebanyak 908 unit rumah yang terdiri daripada dua jenis, iaitu rumah berbandung bagi anggota pekerja berpendapatan RM2,000 ke atas sebulan dan rumah teras bagi anggota pekerja berpendapatan RM900 sehingga RM1,999 sebulan. Tan Sri Speaker, YPJ Holdings pula akan membina perumahan penjawat awam Satu Malaysia khusus kepada kaki tangan awam di kawasan-kawasan berikut: Mersing 355 unit, Keluang 910 unit, Tangkak 130 unit, Muar 1040 unit dan Batu Pahat 442 unit. Ini rumah untuk kaki tangan awam di bawah program PPA 1M Kerajaan Malaysia. Melalui program Rumah Mesra Rakyat Johor pula, Kerajaan Negeri akan meneruskan inisiatif pemberian subsidi pembinaan rumah atas tanah sendiri. Pada tahun hadapan, kita akan membantu membina 200 unit rumah lagi dalam sasaran menjadikan kesemuanya 3,000 unit menjelang 2018. Seperti tahun ini, Kerajaan Negeri akan memberi subsidi pembinaan rumah ini berdasarkan skala berikut: subsidi RM10,000 kepada rumah berharga RM64,000, subsidi RM12,500 kepada rumah berharga RM72,500 dan subsidi RM15,000 kepada rumah berharga RM85,000. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada pelbagai syarikat berkaitan Kerajaan Negeri Johor yang menyambut baik dan memberi sokongan padu dalam menjayakan agenda perumahan Johor. Untuk tahun 2017 sahaja, GLC-GLC Negeri Johor akan terus komited dalam menyumbang dan membina pelbagai lagi rumah di seluruh Negeri Johor. Misalnya, Perbadanan Islam Johor Holdings, PIJH, akan membangunkan dua buah lagi Taman Perbadanan Islam.
Pertama di Labis, Gamat, dengan keluasan 20 ekar, melibatkan 81 unit rumah PKJA dan PKJB dan 105 unit rumah mampu milik Johor. Kedua di Pagoh, Muar, dengan keluasan 30 ekar, melibatkan 210 unit RMMJ berkonsep townhouse dan 180 unit rumah teres 2 tingkat. KPRJ akan membina sebanyak 1,743 unit rumah secara keseluruhannya yang dipecahkan seperti berikut. Pertama, 760 unit rumah teres RMMJ iaitu sebanyak 88 unit di Sagil Tangkak, 192 unit di Batu Nam Tenggelu Mersing dan 480 unit di Kongkong Masai Tebrau. Kedua, 813 unit rumah pangsa Package A iaitu 520 unit di Kampung Haji Hasnah, Johor Bahru dan 293 unit rumah pangsa di Kampung Senibong, Pemas Jaya. Ketiga, 170 unit rumah pangsa Package B iaitu di Sungai Luncu, Pelentong. Manakala Johor Corporation akan membina pertama 70 unit rumah PKJ di Lenga, Muar. Kedua, 168 unit RMMJ, 72 unit rumah kos sederhana rendah dan 17 unit kedai kos sederhana rendah di Kongkong, Masai. Dan terakhir, pihak Perumahan Rakyat Satu Malaysia, Prima, akan membina 21,540 unit rumah di seluruh negeri Johor bagi menampung keperluan golongan pertengahan. Kesemua unit ini akan ditawarkan pada harga dalam lingkungan RM150,000 sehingga RM350,000. Setakat ini sebanyak 1,960 unit telah dalam proses pembinaan, manakala sebanyak 19,580 unit lagi masih dalam perancangan dan dijangka bermula pada tahun hadapan. Kawasan-kawasan yang terlibat adalah seperti berikut. Kota Tinggi 1,595 unit. Johor Bahru 1,284 unit sedang dalam pembinaan dan 9,561 unit lagi akan dibina. Pasir Gudang 2,665 unit sedang dalam pembinaan dan 475 unit lagi akan dibina. Segamat 1,323 unit. Keluang 2,323 unit. Sempang Renggam 700 unit. Batu Pahat 455 unit dan Gelang Patah 968 unit. Bagi memperkemas pemilikan RMMJ, inisiatif-inisiatif berikut akan dikuatkuasakan. Pertama, pengenalan 10% kuota pemilikan kepada golongan belia. Kedua, pengenalan 10% kuota kepada golongan OKU dan keutamaan kepada golongan OKU dalam pemilikan rumah aras bawah atau aras satu bagi kediaman serata. Berdasarkan maklum balas umum, kita dapati bahawa isu perumahan tidak hanya berkisar tentang jumlah yang tidak mencukupi, tetapi turut mencakupi ketidaklayakan mendapat pinjaman dan pembiayaan. Oleh itu, untuk tahun 2017, Kerajaan Negeri akan memperuntukkan sebanyak RM20 juta ringgit untuk membeli rumah mampu milik berharga RM42,000 dan RM80,000 yang akan seterusnya ditawarkan kepada mereka yang layak melalui skim sewa beli. Inisiatif ini diteruskan atas keprihatinan Kerajaan Negeri bahawa ramai yang tidak berjaya mendapat pembiayaan perumahan daripada bank. Lokasi-lokasi terlibat dalam inisiatif ini akan ditentukan kemudian. Untuk tahun 2017, Kerajaan Negeri akan menguniakan hak milik tanah di kawasan-kawasan berikut. Pertama, di daerah Johor Bahru yang melibatkan 392 pemohon ke atas tanah seluas 53 ekar yang merentasi Kampung Pulai, Sungai Kim Kim, Kampung Desa Bakti, Kampung Sentosa dan Kampung Cahaya Baru di Mukim Pelentong serta Kampung Bukit Tempurung di Mukim Pelentong. Kedua, di daerah Kulai yang melibatkan 195 pemohon ke atas tanah seluas 364 ekar meliputi Kampung Rahmat di Bukit Batu, Kampung Sungai Besoi, Kampung Pengkalan Indah dan Kampung Baru Bukit Batu dalam Mukim Sedenak
serta kampung Sri Paya di Mukim Kulai. Ketiga, di daerah Batu Pahat yang melibatkan 125 pemohon ke atas tanah seluas 1,378 ekar meliputi parit Sri Wangi dalam Mukim Sri Medan dan kampung Sri Semangat dalam Mukim Tanjung Semberong. Keempat, di daerah Keluang melibatkan 641 pemohon ke atas tanah seluas 1,123 ekar meliputi kampung Ilham dan kampung Sri Cahaya dalam Mukim Keluang, kampung Isnin Makruf dalam Mukim Macap dan kampung Sri Pekan dalam Mukim Layang-Layang. Kelima, di daerah Mesing melibatkan 81 pemohon ke atas tanah seluas 979 ekar merentasi Felda Tenggaruh 4. Keenam, di daerah Tangkap pula, ia melibatkan 54 pemohon ke atas tanah seluas 88 ekar di Sawah Ring Blok 16 di Mukim Gerisik dan Kampung Gemih di Mukim Tangkap. Ketujuh, di daerah Kota Tinggi melibatkan 134 pemohon ke atas tanah seluas 239 ekar meliputi Kampung Sri Aman di Mukim Ulu Sungai Johor dan kawasan Batu 15 di Mukim Ulu Sungai Sedili Besar. Infrastruktur prasarana yang keenam ialah kemudahan dan pengangkutan awam. Pertama, Tan Sri Yang di-Pertua, pengangkutan awam bas. Kerajaan negeri akan mempertingkat dan meluaskan inisiatif pengangkutan awam bagi memudahkan pergerakan rakyat di Johor. Antara inisiatif yang akan dilaksanakan adalah seperti berikut. Pertama, cadangan meluaskan perkhidmatan bas muafakat Johor di daerah-daerah lain, iaitu bermakna bas percuma di bandar-bandar lain dalam daerah Johor menggunakan sebahagian hasil vehicle entry permit yang baru sahaja dilaksanakan. Jadi insyaAllah tahun hadapan ikut peringkat kita akan sediakan bas percuma di bandar-bandar dalam daerah-daerah di Johor. Ini semua perjuangan ahli-ahli Barisan Nasional. Kedua, Iskandar Malaysia Bus Rapid Transit yang bernilai RM1 bilion dengan peruntukan awal daripada kerajaan pusat sebanyak RM50 juta bagi tahun 2017. Bagi Iskandar Malaysia Bus Rapid Transit Fasa 1, ia terdiri daripada 3 jajaran dengan jarak 51 km dan 42 stesen, melibatkan jajaran pertama Johor Bahru Central Business District JBCBD ke Hub Desa Jaya 18.2 km. Kedua, JBCBD ke Hub UTM 19.6 km dan ketiga, JBCBD ke Hub Iskandar Puteri 25.1 km. IRDA akan memulakan design detail engineering melalui pendekatan bidaan terbuka ataupun open tender dengan izin pada tahun 2017. Ketiga, menubuhkan jawatankuasa pengangkutan awam Johor. Antara fungsi dan cakupan tugas jawatankuasa ini kelak adalah untuk melakukan perancangan pengangkutan dan hal-hal pembangunan yang berkaitan dengan pengangkutan awam seluruh negeri Johor, menjadi platform bagi memudah dan mempercepatkan proses membuat keputusan mengenai perancangan dan pembangunan pengangkutan awam Johor, menimbang dan menilai kesesuaian setiap projek pembangunan perkhidmatan pengangkutan awam sebelum pihak berkuasa negeri memberi kelulusan dan memberi nasihat serta pandangan kepada projek kerajaan persekutuan di negeri Johor yang melibatkan pengangkutan awam. Tan Sri Speaker, pengukuhan operasi dan keberkesanan perkhidmatan PBT adalah perkara penting yang tidak boleh dipandang remeh. Pada tahun 2017, usaha pemantapan pihak berkuasa tempatan akan diteruskan dengan melibatkan peruntukan yang dipecahkan seperti berikut. Pertama, pembangunan infrastruktur pengangkutan awam seperti menaik taraf perhentian bas, tempat letak kereta dan laluan pejalan kaki dengan peruntukan keseluruhan daripada PBT di kawasan masing-masing sebanyak RM6.1 juta. Kedua, membina dan menaik taraf ruang-ruang perniagaan dengan peruntukan keseluruhan sebanyak RM24.6 juta. Ini termasuk membina gerai baru di Taman Teratai Skudai dengan peruntukan RM2.5 juta,
membina dan menaik taraf konsep ruang niaga, gerai dan pasar di Pasar Awam Senai dengan peruntukan RM700,000, membina 6 unit gerai di Jalan Johor Kota Tinggi dengan peruntukan RM300,000, membina dan menaik taraf taman rekreasi dan riadah dengan peruntukan keseluruhan sebanyak RM45.6 juta. Ini termasuklah melakukan kerja-kerja menaik taraf taman permainan kanak-kanak Jalan Abdul Aziz di Kota Tinggi menggunakan peruntukan RM200,000, menaik taraf hutan Bandar Kulai dengan memasukkan antaranya laman ekstrim dan kompleks penempatan penjaja yang setiap satunya mendapat peruntukan sebanyak RM2 juta, dan menaik taraf hutan Bandar Mutiara Rini Skudai dengan peruntukan RM500,000. Keempat, pembinaan dan penambahbaikan bangunan pejabat dan dewan dengan peruntukan keseluruhan sebanyak RM87.9 juta. Peruntukan ini akan digunakan untuk antara lain membaik pulih dan menaik taraf Dewan Orang Ramai Semerah Parit Raja, Senggarang dan Rengit dengan kos keseluruhan sebanyak RM2.5 juta. Membina Dewan Raya di Taman Saintek Kulai dengan kos RM250,000. Membina Dewan Utama Kedua di Kulai dengan kos RM1.5 juta. Dan menaik taraf Museum Layang-Layang di Pasir Gudang dengan kos sebanyak RM500,000. Kelima, selain daripada itu, Kerajaan Negeri Johor juga akan melakukan transformasi pihak berkuasa tempatan dengan menaik taraf PBT berikut. Majlis Bandaraya Johor Bahru dinaik taraf kepada Dewan Bandaraya Johor Bahru. Majlis Perbandaran Johor Bahru Tengah dinaik taraf ke Majlis Bandaraya Johor Bahru Tengah. Dan Majlis Daerah Segamat dinaik taraf ke Majlis Perbandaran Segamat. Selain itu, untuk menambah baik dan menaik taraf kemudahan awam pula, pelbagai inisiatif akan dijalankan yang merangkumi projek-projek berikut. Program Tandas Sejahtera yang melibatkan pembinaan baik pulih dan sistem pengurusan tandas awam yang lebih sempurna oleh PBT di semua PBT di Johor dengan tiap-tiap PBT memperuntukkan sehingga RM300,000. Ia merupakan kesinambungan daripada projek baik pulih dan naik taraf tandas awam PBT di bawah NBOS ke-10 bagi program My Beautiful Malaysia tahun 2016. Bagi meningkatkan keindahan landscape dan kemudahan taman awam pula, satu projek pembangunan taman awam yang dikenali sebagai Sirih Park at Iskandar Puteri akan dimulakan pada tahun hadapan. Sirih Park ini adalah sebuah taman awam kategori taman wilayah yang memiliki keluasan 343 ekar. Ia akan dibangunkan sebagai sebuah taman warisan semula jadi bertaraf dunia. Antara kemudahan dan fasiliti taman ini ialah ruang taman yang padat dengan koleksi flora dan fauna serta warisan biodiversiti tempatan, kawasan lapang tapak expo dan pameran serta ruang dan kemudahan untuk riadah dan rekreasi. Pembangunan fasa pertama Sirih Park ini akan dilakukan dengan anggaran kos sebanyak RM16 juta dan dijangka siap pada hujung tahun 2017. Selepas siap kelak, ia akan dibuka kepada umum secara percuma. Prasarana yang ketujuh, pembangunan dan kemudahan sukan bertaraf dunia. Sukan adalah aspek pembangunan sosial dan keperkasaan insan yang sangat penting. Malah sukan juga adalah instrumen penting perpaduan serta mempunyai nilai ekonomi yang strategik. Justru melalui peruntukan kerajaan negeri, sektor sukan akan menerima peruntukan sebanyak RM32.16 juta yang akan disalurkan untuk menjayakan pelaksanaan inisiatif-inisiatif berikut. Pertama, program pembangunan jangka panjang yang dikenali sebagai Johor Gemilang 2020. Menggunakan strategi Lautan Biru Kebangsaan, program ini akan mengembleng kerjasama pelbagai GLC Negeri Johor, pihak berkuasa tempatan dan Jabatan Pendidikan Negeri Johor bagi melonjakkan pencapaian keseluruhan sukan Johor. Mereka akan menjadi rakan strategik Majlis Sukan Negeri Johor serta Persatuan-Persatuan Sukan.
Program ini adalah sebahagian daripada pelan persediaan kita dalam menghadapi SUKMA 2020 yang akan berlangsung di negeri Johor. Kedua, suntikan dana berjumlah RM505,000 bagi tujuan mencungkil dan membangunkan bakat atlet muda. Dana ini akan disalur untuk menambah baik pelbagai program pembangunan sukan yang dilaksanakan oleh Jabatan Pendidikan Negeri. Ketiga, kita juga akan memberikan tawaran biasiswa pendidikan kepada 5 atlet berkelayakan di bawah Yayasan Pelajaran Johor. Setiap atlet berkelayakan ini akan diberikan biasiswa bernilai RM7,000 setahun yang dipecahkan kepada RM3,500 bagi setiap semester. Keempat, satu peruntukan sebanyak RM10 juta akan diteruskan sama seperti tahun ini bagi pembangunan bola sepak khususnya di peringkat akar umbi. Antaranya, pertama, bagi menjayakan program pembangunan bola sepak 17 tahun ke bawah di bawah Akademi Johor Darul Ta'zim yang melibatkan kerjasama Persatuan Bola Sepak Negeri Johor, Borussia Dortmund dan Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Di bawah program ini, sebanyak 12 pusat latihan daerah telah diwujudkan bagi menempatkan para pemain yang terpilih yang menjadi pusat latihan dan perlawanan persahabatan. Bagi para pemain terpilih pula, mereka turut diberikan pendedahan latihan dan perlawanan persahabatan di luar negara. Kedua, program pembangunan bola sepak belia bawah 19 tahun yang merupakan pasukan amateur yang menyertai pertandingan Piala Malaysia FAM setiap tahun. Ketiga, pembangunan pasukan bola sepak bawah 21 tahun yang merupakan pasukan amateur yang menyertai pertandingan Piala Presiden FAM setiap tahun. Melalui peruntukan pembangunan seperti ini, kecemerlangan bakat pasukan bola sepak di kalangan anak tempatan negeri Johor akan dapat dilahirkan insya-Allah. Selain daripada peruntukan oleh kerajaan negeri, akan terdapat dua pembinaan infrastruktur sukan yang dibiayai oleh pihak GLC dan juga swasta. Pertama, pembinaan kompleks sukan Lee Chong Wei International Sports City di atas tanah pajakan milik kerajaan negeri berkeluasan 11.18 ekar di Bandar Seri Alam. Projek ini akan dilaksanakan oleh pihak swasta dengan kos keseluruhan berjumlah RM100 juta. Kompleks ini akan terdiri daripada Stadium Badminton, Asrama serta Akademi Badminton, Pusat Kesihatan dan beberapa kemudahan sukan lain. Ia akan menempatkan Johor sebagai salah satu destinasi akademi latihan badminton bertaraf antarabangsa di peta dunia seperti Frederik Shavan Badminton Academy di Denmark, Yeomju Gymnasium di Korea, Dongguan LYB Badminton School di China dan Taufik Hidayah Arena di Indonesia. Kedua, pembinaan Stadium Sport City yang terletak di kawasan Mount Austin, Johor Bahru. Kemudahan ini bakal menjadi pusat sukan dan riadah rakyat. Ia terdiri daripada stadium olahraga berkapasiti 5,000 orang, padang latihan serbaguna, infrastruktur dalaman serta kemudahan utiliti. Pembinaan ini melibatkan kos keseluruhan berjumlah RM89 juta dan stadium ini akan dibina oleh KPRJ, Kumpulan Prasarana Rakyat Johor. Yang berhormat Tan Sri Speaker, kerjasama erat antara kerajaan negeri dengan kerajaan pusat sangat penting untuk dipertingkatkan. Malah segala pencapaian Johor yang memberansangkan selama ini adalah hasil kerjasama erat dengan kerajaan pusat. Lihat sahaja pembangunan beberapa projek penting seperti Iskandar Malaysia, Rapid di Pengerang, projek Trek Berkembar dan projek kereta api berkelajuan tinggi. Pada kesempatan ini, bagi pihak Kerajaan Negeri Johor, saya merakamkan ucapan terima kasih kepada kerajaan pusat atas peruntukan sebanyak RM2.406 bilion kepada Negeri Johor dalam bajet persekutuan yang telah diumumkan baru-baru ini.
Daripada jumlah ini, sebanyak 316.38 juta ringgit akan diperuntukkan untuk projek-projek baru, manakala baki sebanyak 2090.09 juta ringgit akan diperuntukkan untuk meneruskan projek dan inisiatif sedia ada. Kerajaan negeri akan menggiatkan lagi kerjasama dengan East Coast Economic Region bagi membangunkan kawasan pantai timur Johor. Ia mesti menjadi kawasan pertumbuhan penting dan berjaya seperti Iskandar Malaysia. Kerajaan negeri amat berharap agar kerajaan pusat akan terus merujuk pandangan kerajaan negeri bagi pelaksanaan pelbagai projek kerajaan pusat di negeri Johor. Yang berhormat Tan Sri Speaker, bajet kali ini juga memberikan satu perhatian khusus terhadap agenda kebolehsaingan Melayu, Bumi Putra dan Orang Asli. Agenda ini bertujuan memantap dan memperkukuh keupayaan orang Melayu, Bumi Putra dan Orang Asli untuk bersaing dan merebut peluang dalam bidang-bidang kritikal dan penting. Misalnya, pertama, dalam sektor pembinaan, satu program kontraktor patuh syariah akan dijalankan bagi melatih 500 kontraktor Bumi Putra melalui kursus, peperiksaan dan pensijilan. Usaha ini bertujuan membantu membangunkan ekosistem ekonomi Islam dan Bumi Putra melalui pelaksanaan projek seperti pembangunan sekolah agama, surau, wakaf dan sebagainya secara patuh syariah, dan akan memperuntukkan sebanyak 1.625 juta ringgit untuk menjayakan program ini. Kedua, program pembangunan komuniti orang asli bersama beberapa yayasan PBT dengan peruntukan sebanyak RM300,000. Ia akan melibatkan pembangunan kemahiran bagi meningkatkan pendapatan, kepimpinan serta galakkan dalam pendidikan di kalangan orang asli. Yang berhormat Tan Sri Speaker, salah satu matlamat besar Johor berkemajuan ialah membangunkan peradaban yang unggul. Ini termasuklah mengukuhkan kesepaduan pelbagai bangsa di Johor melalui konsep bangsa Johor dan muafakat Johor. Sesungguhnya, segala kemajuan yang terhasil di Johor ini adalah kerana sumbangan semua kaum, tiada yang terkecuali. Bagi mengukuhkan lagi agenda bangsa Johor dan muafakat Johor ini, Kerajaan Negeri menyarankan agar semua program di Johor mestilah sedaya upaya dianjurkan dengan pelibatan pelbagai kaum. Ia mesti memaparkan kepelbagaian yang menjadi kekuatan sebenar bangsa Johor. Kerajaan Negeri juga menyeru agar rakyat Johor merancakkan pelbagai aktiviti di bawah obor bangsa Johor untuk mengukuhkan penjiwaan konsep positif ini sesama kita. Adalah menjadi harapan Kerajaan Negeri agar rakyat dan pertubuhan bukan kerajaan menjadi penggerak sebenar perpaduan di Johor, dan bukannya menganggap perkara ini sebagai tanggungjawab rasmi Kerajaan Negeri, apatah lagi untuk bergantung pada sesetengah parti politik yang memecah belahkan. Sebagai salah satu inisiatif meraihkan semangat bangsa Johor dan kehidupan bermuafakat ini, kita akan menjenamakan semula satu kawasan di pusat Bandaraya Johor Bahru sebagai The Street of Harmony atau Jalan Muafakat Bangsa Johor. Projek ini bernilai RM5 juta dan akan dijalankan secara berperingkat. Projek ini akan menyaksikan pelbagai rumah ibadat dan bangunan yang menjadi identiti pelbagai kaum dihubung dan dijadikan mercu tanda keharmonian dan semangat muafakat bangsa Johor. Ia melibatkan kerjasama daripada Tourism Johor, Yayasan Warisan Johor dan Majlis Bandaraya Johor Bahru, manakala pihak Think City akan melakukan kajian terperinci pelaksanaannya. Yang berhormat Tan Sri Speaker, seterusnya bajet 2017 juga akan memfokuskan kepada usaha memperkukuh dan menambah baik pelaksanaan 7 agenda besar yang telah kita perkenalkan sebelum ini. Agenda yang pertama ialah agenda Johor Mahir. Abad ke-21 menuntut satu set kemahiran yang jauh berbeza dengan apa yang ditawarkan oleh sistem dan struktur pendidikan sekarang.
Laporan Forum Ekonomi Dunia terkini menunjukkan bahawa kesan daripada teknologi cloud computing dengan izin, 67% daripada pekerjaan sedia ada di ASEAN akan terkesan. Malah di seluruh dunia, lebih daripada 7 juta pekerjaan akan digantikan dengan artificial intelligence dan teknologi otomasi termaju. Perkara ini sedang berlaku dengan rancak dan akan memberi kesan besar kepada dunia pekerjaan. Maka adalah kritikal untuk kita menyelaras kembali cara kita menguruskan bakat dan kemahiran yang ada di negeri Johor pada hari ini. Pertama, kita perlu tentukan peluang mengikuti latihan kemahiran bertaraf dunia. Kesedaran kerajaan negeri tentang kepentingan pengurusan dan pembangunan bakat akan turut diterjemahkan melalui tabung latihan kemahiran Johor. Bertujuan mengukuhkan agenda pendidikan TVET dengan peruntukan sebanyak RM5 juta. Tabung ini melibatkan 2,500 pelajar yang berminat untuk melanjutkan pengajian dalam bidang kemahiran di institut-institut kemahiran dalam negeri Johor. Di samping itu, bagi meneruskan momentum ini, 5 buah pusat jaya diri akan diwujudkan di Johor Bahru, Segamat, Keluang, Kota Tinggi dan Batu Pahat dengan peruntukan sebanyak RM500,000 yang akan dilaksanakan melalui Yayasan Pembangunan Keluarga Darul Takzim. Pusat jaya diri ini akan berfungsi menyediakan kursus serta latihan peningkatan kemahiran diri khusus kepada golongan ibu tunggal, wanita berpendapatan rendah dan golongan wanita OKU dan golongan OKU. Kedua, pemantapan pengurusan bakat dan swadaya insan. Unit swadaya insan yang telah dirasmikan penubuhannya pada awal Oktober lalu akan menggandakan usaha memantapkan pengurusan dan pembangunan modal insan yang lestari dengan peruntukan sebanyak RM3.5 juta. Saya ingin kongsikan bahawa sehingga September 2016, 3,578 orang telah dilatih di bawah program Johor Bio Talent dan sebanyak 95% peserta telah berjaya mendapat pekerjaan selepas bergraduat. Maka selari dengan keperluan pihak industri yang menunjukkan bahawa 72% unjuran modal insan adalah di peringkat pekerja separa mahir, program ini akan diteruskan pada tahun hadapan dengan peruntukan sebanyak RM500,000. Insentif pendidikan. Bilangan penerima insentif di kalangan mahasiswa yang mengikuti program ijazah sarjana akan dipertingkatkan kepada 200 penerima dengan setiap seorang menerima RM5,000. Pemberian insentif melalui tabung pendidikan sarjana PDT ini melibatkan peruntukan sebanyak RM1 juta secara keseluruhannya dan jumlah ini disumbangkan oleh PDT sebanyak RM500,000 dan RM500,000 lagi disumbangkan oleh Yayasan Pelajaran Johor. Beasiswa kenangan Dato' On akan diteruskan dengan pelibatan 400 orang pelajar baru. Peruntukan sebanyak RM300,000 disediakan khusus untuk pelajar baru, manakala syarat permohonan bagi pendapatan ibu bapa penjaga ditambah baik dari RM1,500 ke bawah kepada RM2,000 ke bawah bagi memperluas peluang kepada pelajar. Ketika ini seramai 1,100 orang pelajar Melayu, 150 orang pelajar Cina dan 50 orang pelajar India sedang menerima manfaat beasiswa kenangan Dato' On. Program Duta Jawahar akan diperkemaskan melalui versi 4.0 dalam usaha memberi platform kepada mahasiswa menyumbang idea dan sokongan dalam mentransformasikan masyarakat. Untuk itu sebanyak RM1.5 juta akan diperuntukkan dengan sasaran penglibatan seramai 450 mahasiswa yang datangnya daripada Johor pada tahun 2017. YPJ akan memperuntukkan RM500,000 untuk menjayakan English Language Camp ataupun program pengayaan bahasa Inggeris bagi meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris
oleh pelajar-pelajar sekolah rendah dan menengah. Sasarannya ialah 200 pelajar bagi tahun 2017. Kem kepimpinan generasi Takzim akan diteruskan dan dijenamakan sebagai Karisma Takzim. Program ini bertujuan mendedah bakat kepimpinan mahasiswa dengan sejarah kepimpinan tokoh Johor serta dasar-dasar semasa pentadbiran kerajaan Johor seperti Johor Berkemajuan. Kem ini melibatkan 600 mahasiswa dengan peruntukan RM500,000. Program kepimpinan muda diteruskan dan dikenali sebagai Johor Youth Leadership Camp khusus untuk pelajar sekolah menengah yang menerima bantuan beasiswa kenangan Dato' On dan merupakan ketua pengawas sekolah. Ia bertujuan mencongkil bakat kepimpinan pelajar dan membina sahsiah tinggi. Sasarannya adalah seramai 440 pelajar dan akan menelan belanja sebanyak RM500,000. Kerajaan negeri bersama-sama dengan pihak Yayasan PBT akan bekerjasama melakukan usaha pengukuhan karakter pelajar dalam pembelajaran abad yang ke-21. Usaha ini melibatkan peruntukan sebanyak RM800,000 daripada kerajaan negeri. Penyertaan kursus-kursus jangka pendek kepada penjawat awam Johor yang sedia ada akan diperluaskan kepada guru-guru kafah melalui tabung latihan kemahiran penjawat awam Johor dengan peruntukan sebanyak RM500,000 yang disalurkan oleh PDT. Program inklusif masyarakat India yang diumumkan tahun lalu akan diteruskan pada tahun hadapan. Peranan ini pada tahun hadapan akan dipertanggungjawabkan kepada Yayasan Sultanah Rogayah dengan peruntukan sebanyak RM6 juta. Peruntukan ini akan dipecahkan untuk membiayai ikhtiar-ikhtiar berikut bagi masyarakat India. Keusahawanan 2.5 juta, pendidikan 1.5 juta dan kebajikan RM2 juta. Selain itu, kerajaan negeri akan memperuntukkan sebanyak RM1 juta bagi tujuan baik pulih sekolah jenis kebangsaan Tamil. Bagi pembangunan masyarakat Cina pula, sebanyak RM4 juta akan diperuntukkan. Jumlah ini terdiri daripada peruntukan oleh kerajaan negeri sebanyak RM2 juta bagi tujuan baik pulih prasarana sekolah jenis kebangsaan Cina di negeri Johor. Manakala baki RM2 juta lagi akan disalurkan melalui Yayasan Sultanah Fatimah. Daripada jumlah ini, sebanyak RM1 juta akan dihususkan untuk membantu golongan miskin bagi tujuan pendidikan kaum Cina. Baki RM1 juta lagi akan diperuntukkan untuk skim pinjaman kepada peniaga kecil Cina. Bagi menyokong pendidikan peringkat tinggi masyarakat Tionghoa di Johor, kerajaan negeri akan menyalurkan bantuan sebanyak RM500,000 kepada Kolej Universiti Selatan. Ini merupakan inisiatif khas yang bermatlamat membantu pendidikan tinggi masyarakat Cina di Johor. Tan Sri Yang Dipertua, Tan Sri Speaker, selain itu, kita akan menubuhkan taska orang kelainan upaya di YPJ Bukit Senyum khusus untuk OKU pekak dan bisu dengan peruntukan sebanyak RM300,000. Dan saya suka maklumkan bahawa Johor adalah negeri pertama yang mengusahakan inisiatif taska orang kelainan upaya. Agenda kita yang kedua ialah agenda Johor Prihatin. Bagi terus membudayakan masyarakat Johor yang prihatin, kita akan melaksanakan inisiatif berikut. Pertama, merancakkan aktiviti kesukarelawanan. Kerajaan negeri sedar bahawa golongan belia, pertubuhan NGO dan para sukarelawan adalah nadi penggerak aktiviti sosial yang sangat penting. Justru untuk tahun 2017, kita akan terus menggalakkan aktiviti kesukarelawan di Johor dengan peruntukan kerajaan negeri sebanyak RM2 juta. Antara aktiviti-aktivitinya ialah pertama, menjadikan sukarelawan Darul Takzim sebagai salah satu aktiviti co-curriculum di sekolah dengan melibatkan sebagai permulaan 56 buah sekolah menengah dari pelbagai kawasan DUN. Kedua,
menganjurkan secara dui tahunan jambori sukarelawan Darul Takzim. Perkhemahan ini akan diisi dengan program kesukarelawanan bersama komuniti setempat. Ia merupakan satu pengiktirafan peranan belia dalam aktiviti kesukarelawanan, mendidik belia berorganisasi dan meningkatkan jati diri mereka. Untuk itu, peruntukan sebanyak RM100,000 akan diberikan. Ketiga, pada Februari tahun ini, kumpulan Duta Jauhar Instead telah diiktiraf di peringkat nasional dengan menerima anugerah inisiatif sukarelawan terbaik sempena Volunteer Malaysia Awards anjuran One Malaysia for Youth ataupun IM4U menerusi projek Knowledge for Wellness dengan izin. Melalui projek ini, para mahasiswa Instead membuat lawatan rumah dan memberi latihan mengenai penjagaan kesihatan. Lanjutan daripada inisiatif tersebut, satu gerakan sukarelawan akan ditubuhkan bagi memastikan kesinambungan usaha murni mereka. Maka bagi mengiktiraf usaha baik ini, sebanyak RM150,000 akan diperuntukkan pada tahun hadapan bagi menyokong penubuhan 10 kumpulan sukarelawan yang menggunakan modul projek mahasiswa Instead di seluruh daerah negeri Johor. Jadi terserahlah pada ahli-ahli yang berhormat untuk mewujudkan kumpulan sukarelawan ini. Seterusnya, Kerajaan Negeri akan memberikan insentif pengurusan persatuan belia kepada Majlis Belia Negeri Johor, Majlis Belia Daerah dan Pertubuhan Belia 4B Negeri Johor. Keseluruhan insentif pengurusan ini berjumlah RM210,000. Sebagai menghargai pergerakan sivil yang aktif dan progresif dalam menghak upayakan rakyat, Kerajaan Negeri bersetuju meneruskan pemberian geran berjumlah RM2 juta bagi menggerakkan pelbagai NGO di Johor dengan lebih aktif. Dan yang terakhir, selaras dengan pemindahan pejabat YPJ ke Bukit Senyum, satu pusat aktiviti pelajar yang dinamakan Johor Youth Professional Academic Center akan turut ditempatkan di sini. Pusat ini akan dijadikan hub aktiviti pelajar yang antara lain bertujuan meningkatkan keberkesanan perancangan dan pelaksanaan program Duta Jauhar. Yang ketiga, membela anak yatim. Menjaga anak-anak yatim adalah tanggungjawab yang sangat penting. Untuk itu, Lembaga Kemajuan Johor Tenggara Kejora telah meluluskan satu peruntukan keseluruhan berjumlah RM2 juta bagi membina pusat jagaan dan pengupayaan anak-anak yatim di Bandar Tenggara yang mempunyai kapasiti menampung 50 penghuni. Untuk tahun 2017, sebanyak RM500,000 akan diperuntukkan terlebih dahulu bagi pelaksanaan kerja-kerja awalan. Dan yang keempat, hairat kematian. Kerajaan Negeri akan menyediakan hairat kematian sebanyak RM300 kepada semua kaum. RM300 seorang pada semua kaum. Bagi pelaksanaan program-program kesedaran, peruntukan-peruntukan berikut akan diberikan. Pertama, RM1 juta daripada Kerajaan Negeri untuk usaha pencegahan penyalahgunaan dadah dan RM1 juta daripada PBT untuk pencegahan wabak denggi. Bagi meningkatkan tahap keprihatinan dan keselamatan lingkungan, Kerajaan Negeri akan memperuntukkan sebanyak RM500,000 kepada kawasan rukun tetangga dan skim rondaan sukarela. Agenda yang ketiga ialah agenda Johor Lestari. Johor yang berkemajuan bukan sahaja akan menyaksikan pembangunan fizikal dan pertumbuhan ekonomi yang rancak, namun kelestarian alam sekitarnya juga mesti terjaga dengan baik. Pertama, melestarikan alam sekitar dengan terbaik bagi meminimumkan penggunaan dan kebergantungan kepada bahan pembungkusan berasaskan plastik dan polistiren yang mencemarkan alam sekitar. Satu rangka tindakan dan pelan hala tuju biorosot dan biokompos Johor akan dijalankan. Usaha ini adalah untuk memastikan kerancakan pembangunan ekonomi dan tabiat
konsumerisme domestik kita tidak membelakangkan kepentingan kelestarian alam sekitar. Ia akan meliputi pelaksanaan menyeluruh di kalangan peserta industri sedia ada, pemborong, pengedar dan pengguna melalui pemantauan penguatkuasaan dan penambahbaikan kepada pelan asal. Untuk ini kita peruntukkan RM250,000. Kedua, penglibatan masyarakat melalui pendidikan dan kesedaran akan diperluaskan melalui program Community in River yang memberi tumpuan khusus pada Sungai Sekudai bagi melahirkan sifat tanggungjawab bersama dalam pemeliharaan sungai. Program ini mensasarkan penglibatan 1,500 penduduk dan 50 industri pemaju serta sekolah. Penglibatan belia terutamanya Majlis Belia Negeri Johor ke arah memperkenalkan program komuniti ini akan melibatkan peruntukan sebanyak RM200,000 dan melibatkan kawasan Pasir Gudang, Johor Bahru, Segamat, Kota Tinggi, Batu Pahat dan Kulai. Ketiga, Kerajaan Negeri akan mewartakan sebuah lagi taman negara di negeri Johor, iaitu di Bukit Tukau, Bukit Belading dan Reban Kambing, yang dikenal pasti sebagai kawasan yang kaya dengan tumbuhan spesifik yang tiada di tempat lain seperti Cycas canthophonia ataupun Pakis berlagu. Proses ini akan melibatkan perbelanjaan sebanyak RM1.5 juta. Inilah hadiah penting Johor untuk kelestarian alam sekitar. Hadiah yang tidak mampu dinilai dengan apa-apa jua ukuran. Keempat, kita juga sedar keperluan mengambil kira kepentingan pemeliharaan dan kelestarian kampung-kampung tradisional yang terletak dalam Iskandar, Malaysia. Untuk itu, sebuah pelan tindakan menyeluruh bagi meningkatkan potensi dan seterusnya mentransformasikan kampung tersebut perlu disedia dan dilaksanakan. Pada tahun 2016, Kampung Kuala Masai dan Kampung Pasir Gudang Baru telah dipilih sebagai projek perintis program ini. Program ini akan diteruskan pada tahun 2017 melibatkan kampung di sekitar Mukim Tanjung Kupang dan kawasan Gelang Patah yang berpotensi sebagai koridor ekonomi sekunder di antara Iskandar Puteri dan kawasan Tanjung Pelepas. Agenda kesejahteraan produk, kesejahteraan penduduk sekitar akan menjadi keutamaan. Ia akan mengambil kira penambahbaikan infrastruktur fizikal dan pengwujudan aktiviti sosioekonomi ke arah peningkatan kualiti hidup yang lebih baik untuk penduduk tempat. Sebanyak RM1 juta daripada kumpulan wang projek sosial Iskandar Malaysia akan diperuntukkan untuk tujuan ini, tidak termasuk peruntukan melalui kerjasama dan pelaksanaan projek tanggungjawab sosial korporat daripada pihak swasta yang akan dikenal pasti. Kedua, mempelbagaikan produk pelancongan. Apabila kita mempunyai persekitaran yang lestari dan terjaga, secara tidak langsung ia akan menarik kemasukan pelancong dan pengunjung ke negeri Johor. Johor mencatatkan peningkatan jumlah pelancong yang positif setiap tahun sejak 2012 daripada 3.9 juta orang pada tahun tersebut kepada 6.95 juta orang pada tahun 2015. Ini bersamaan peningkatan sebanyak 3 juta pelancong dalam tempoh 3 tahun. Untuk itu, kita akan memperuntukkan sebanyak RM17.153 juta secara keseluruhannya bagi menjadikan Johor tempat pelancongan yang lebih menarik pada tahun hadapan. Jumlah ini terdiri daripada pembangunan infrastruktur dan agro pelancongan RM7 juta, pelbagai program promosi Explore Johor RM8 juta dan perbelanjaan mengurus Tourism Johor RM2.153 juta. Secara spesifik dan perinciannya pula, inisiatif-inisiatif yang akan kita jalankan adalah seperti berikut. Pertama, menganjurkan pelbagai expo pelancongan di dalam dan luar negara serta merancakkan publicity melalui pelbagai medium dan saluran. Untuk ini, Tourism Johor akan berkolaborasi dengan Go ASEAN bagi mempromosikan pelancongan Johor secara berimpak tinggi di rantau ini.
Kedua, penganjuran Johor Tourism Award 2017 pada tahun depan. Selain itu, di mana-mana destinasi pelancongan di dunia, khidmat pemandu pelancong, malim gunung atau mereka yang mahir dengan selok-belok sesuatu kawasan amat penting. Ia bukan sahaja menjadikan pengalaman pelancong lebih menarik, selesa dan selamat, tetapi turut menambah ilmu pengetahuan. Justru sebagai inisiatif pelancongan yang ketiga, satu kursus pemandu pelancong yang komprehensif akan dijalankan. Ia bertujuan melahirkan pemandu pelancong yang terlatih, mahir dengan salah silah, budaya serta tempat bersejarah di Johor, dengan sasaran melahirkan seramai 100 orang pemandu pelancong bertauliah. Inisiatif ini akan dijalankan dalam dua peringkat, iaitu kursus pensijilan dan kursus spesifik. Keempat, konsep agrostay akan diperluas sebagai salah satu tarikan pelancongan dalam negeri Johor. Lokasi-lokasi agrostay yang telah dikenal pasti akan diberikan penambahbaikan supaya dapat memberikan perkhidmatan yang lebih baik serta selesa kepada pengunjung. Ia dijangka akan meningkatkan pendapatan sampingan antara 20 hingga 30% melalui aktiviti agro pelancongan. Sebanyak 1.867 juta ringgit akan diperuntukkan untuk inisiatif ini. Kelima, melalui pelan transformasi Kota Tinggi, program Kembara Wangsa akan terus dilaksanakan dan ia dibiayai melalui peruntukan Johor Corporation, merangkumi satu, membuka potensi pesisiran Sungai Johor dan Bandar Kota Tinggi sebagai destinasi pelancongan di negeri Johor. Kedua, meningkatkan aktiviti ekonomi penduduk setempat dan menjana peluang pekerjaan di dalam industri pelancongan dan perkhidmatan. Dan ketiga, menaik taraf bangunan lama serta tinggalan sejarah agar dapat lebih dimanfaat dan dihargai. Untuk fasa 1B program Kembara Wangsa daripada tahun 2016 hingga 2019, ia akan melibatkan kos berjumlah 10.5 juta ringgit yang merangkumi pembinaan amfiteater berhampiran pusat informasi pelancong, pembinaan jeti terapung di tebing sungai berhampiran PIP, Legenda Laksmana Bentan Showcase dan jeti terapung di Legenda Laksmana Bentan Showcase. Seterusnya di bawah fasa 2 pula, iaitu tahun 2019 hingga 2021, kita akan melakukan pembinaan jambatan gantung pejalan kaki di Kampung Makam, pembinaan pasar terapung dan pembinaan replika kapal jong. Keenam dan terakhir, satu peruntukan permulaan sebanyak RM200,000 akan diberikan bagi tujuan pembukaan caravan park secara berperingkat di beberapa lokasi yang akan dikenal pasti. Tan Sri Speaker, agenda kita yang keempat ialah agenda Johor Islami. Untuk menjayakan agenda Johor Islami, kita tidak seharusnya meletakkan perkara ini sekadar sebagai slogan dan semangat semata-mata. Sebaliknya, inisiatif yang benar-benar mencerminkan Islam dan syariatnya harus diterjemahkan dengan baik. Untuk tahun 2017, sebanyak RM320.32 juta ringgit diperuntukkan secara keseluruhannya bagi tujuan pembangunan Islam, termasuklah belanja mengurus dan pembayaran gaji. Jumlah ini bertambah sebanyak 34.32 juta berbanding 286 juta ringgit pada tahun 2016. Secara khususnya, kita akan menjalankan inisiatif berikut. Pertama, wakaf. Bermula dalam pembentangan bajet pada tahun lalu, kita telah menegaskan yang Johor akan melakukan ikhtiar secara besar-besaran bagi membudayakan wakaf di Johor. Kita mensasarkan wakaf akan menjadi instrumen baru kita untuk membantu menyelesaikan pelbagai isu yang dihadapi oleh masyarakat serta menjadi mekanisme yang lebih inovatif dalam membudayakan sifat memberi di kalangan masyarakat Johor. Suka saya mengumumkan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa pada 8 hari bulan November yang lalu, Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor telah berkenan
mencemaduli melancarkan tabung wakaf rakyat Johor. Setakat ini badan tabung ini telah menerima sumbangan sebanyak 12 juta ringgit hasil pemberian oleh pelbagai pihak. Bagi tahun 2017, kita akan memastikan wakaf terus menjadi agenda utama kita. Setakat ini kita merancang untuk melakukan inisiatif-inisiatif berikut. Pertama, membina hospital pakar wakaf Johor yang mempunyai 280 katil di kawasan seluas 5.4 hektar di Bandar Baru Uda, Johor Bahru. Kedua, pembinaan Dewan Serbaguna Wakaf Johor yang mempunyai kapasiti 1,500 orang di atas tanah seluas 5.5 hektar di Jalan Datin Halimah, Johor Bahru. Ketiga, melancarkan skim wakaf saham Larkin Central sebagai model bagi membolehkan penglibatan orang ramai dalam mengembangkan peranan institusi wakaf. Kedua, pemerkasaan sekolah guru dan pendidikan agama. Pada tahun hadapan, kerajaan negeri akan meneruskan pembinaan sekolah-sekolah agama Johor melalui fasa 5 melibatkan pembinaan sebanyak 25 buah sekolah agama yang baru, iaitu 2 di Muar, 6 di Kulai, 4 di Keluang, 3 di Tangkak, 6 di Johor Bahru, 3 di Pontian dan 1 di Batu Pahat. Projek ini menelan kos sebanyak 141.1 juta ringgit secara keseluruhannya dengan peruntukan dana permulaan sebanyak 8 juta ringgit akan diberikan untuk tahun 2017. Seterusnya, kenaikan gaji bulanan bagi 154 orang guru tadika Islam dari RM800 kepada RM1,000. Selaras dengan gaji minimum bulanan yang telah ditetapkan oleh Kerajaan Persekutuan. Program Pendidikan Islam Digital akan diteruskan pelaksanaannya dengan peruntukan RM2.3 juta oleh Jabatan Agama Islam Negeri. Program ini akan melibatkan sebuah sekolah di Keluang dan 4 buah sekolah di Johor Bahru. Penghak Upayaan ASNAF. Program-program Penghak Upayaan ASNAF pada tahun 2017 akan melibatkan peruntukan keseluruhannya sebanyak RM89.5 juta oleh Majlis Agama Islam Johor. Ia boleh dipecahkan seperti berikut. Pertama, program peningkatan pendapatan ASNAF. Program ini bertujuan untuk membantu mereka berniaga agar mereka dapat keluar daripada kategori ASNAF. Bagi memperkasa program ini, sebanyak 10 unit lori penjaja bergerak akan disediakan bagi ASNAF terpilih. Program ini turut melibatkan bantuan dan latihan agar mereka menjadi lebih mandiri dan berdikari. Pemberian peralatan dan penganjuran pelbagai kursus dan latihan serta motivasi kepada anak-anak mereka. Ia melibatkan peruntukan keseluruhan sebanyak RM3 juta. Kedua, program kesihatan ASNAF. Bagi memastikan kesihatan golongan ASNAF berada pada tahap yang baik, mulai tahun hadapan, Majlis Agama Islam Johor akan memperkenalkan satu skim bantuan kesihatan yang baru khas kepada pesakit jantung dengan peruntukan khusus sebanyak RM2 juta. Pesakit jantung ASNAF. Bantuan ini akan diurus secara kerjasama dengan Institut Jantung Negara dan dijangka seramai 1,000 pesakit Muslim berdaftar yang akan menerima bantuan ini. Selain itu, bantuan-bantuan kesihatan yang lazim seperti pemakanan sihat, dialisis dan lain-lain rawatan perubatan akan diteruskan. Keseluruhan program ini menelan belanja RM60 juta. Ketiga, program pendidikan ASNAF. Meningkatkan akses dan kualiti pendidikan anak-anak ASNAF. Zakat dari peringkat rendah hingga pengajian tinggi akan dilakukan dengan meneruskan 9 skim bantuan pendidikan di bawah Majlis Agama Islam. Ia merangkumi bantuan pakaian sekolah, makanan sihat, yuran,
pengangkutan, dermasiswa luar negara, pinjaman pendidikan luar negara, tambang ke pusat pengajian tinggi dan pendaftaran di institusi pengajian tinggi. Keseluruhan skim ini melibatkan peruntukan sebanyak 26.5 juta ringgit dan memberi manfaat kepada 70,000 anak-anak orang asnaf. Pembinaan masjid baru melalui peruntukan kerajaan pusat sebanyak 22.02 juta ringgit disediakan bagi membina baru dan membaik pulih 11 buah masjid di seluruh Johor seperti berikut. Masjid Jamek Kampung Bintang Peserai Batu Pahat 2.22 juta ringgit. Masjid Felda Pemanis 2 Segamat 2 juta ringgit. Masjid Jamek Kampung Sri Jaya Tangkak 1.5 juta ringgit. Membaik pulih Masjid Al-Taqwa Kampung Jeram Pakri Muar 200 ribu ringgit. Membina Masjid Habib Hasan Al-Atas Johor Bahru 3 juta ringgit. Masjid Parit Kerimon Benut Pontian 1.8 juta ringgit. Masjid Al-Mu'minin Jalan Cengal Bandar Putra Kulai 2.6 juta ringgit. Masjid Parit Sulaiman Pontian 1 juta ringgit. Masjid Jamek Irsyadiah Batu 16 Ahitam Muar 2.5 juta ringgit. Parit Masjid Pontian 1 juta ringgit dan Masjid Taman Pulai Indah Kangka Pulai 4.2 juta ringgit. Agenda kelima ialah agenda keusahawanan Johor. Kita percaya Johor yang berkeusahawanan adalah Johor yang berkemajuan. Maka untuk terus memantapkan pembangunan koperasi dan pembudayaan keusahawanan Johor, kita akan memperuntukkan sebanyak 2 juta ringgit pada tahun 2017. Secara terperincinya, kesemua inisiatif keusahawanan Johor adalah seperti berikut. Pertama, keusahawanan digital. Selain perniagaan konvensional, penerokaan pasaran digital akan turut diberikan perhatian. Untuk ini, program usahawan digital akan diperkenalkan dengan kerjasama Magic X bagi meningkatkan kapasiti dan persaingan dalam kalangan usahawan digital di Johor. Ia akan dilaksanakan dalam tiga fasa utama melibatkan pemupukan kesedaran, penyediaan latihan dan penempatan ke inkubator. Kedua, inisiatif Jenama Johor. Seterusnya, hasrat membangun dan membudayakan keusahawanan Johor ini dilonjakkan lagi dengan mengangkat kekuatan Jenama Johor. Untuk itu, program inisiatif Jenama Johor akan diperkenalkan bagi menyediakan platform kepada para usahawan memperkenalkan produk mereka sebagai sebahagian identiti Johor. Sebagai permulaan, kita mensasarkan pelibatan seramai 20 orang usahawan dalam tiga peringkat utama pelaksanaan, iaitu pertandingan penciptaan logo, pengenalan prosedur dan proses permohonan serta pengumuman produk-produk yang berjaya mendapat pengiktirafan inisiatif Jenama Johor. Ketiga, kawasan perniagaan berkonsep. Bercakap tentang jenama, kita akan menubuhkan dua kawasan khas yang akan mengenengahkan konsep dan identitinya yang tersendiri. Pertama, Youth Fashion and Lifestyle Street di Taman Mutiara Rini yang akan mengenengahkan rangkaian perniagaan fashion mengikut trend dan jenama terkini. Kedua, Johor Local Brand Street di Taman Setia Eco Cascadia yang akan mengenengahkan rangkaian perniagaan berasaskan produk negeri Johor. Keempat, Netpreneur Wanita. Menyedari perkembangan peranan golongan wanita dalam bidang ekonomi, khususnya keusahawanan atas talian, seramai 200 usahawan wanita akan dikenalpasti untuk diberikan kursus strategi pemasaran produk atas talian menggunakan laman sosial dan internet. Bagi memastikan kejayaan inisiatif ini, mereka yang terpilih akan dibimbing oleh pakar berpengalaman daripada Universiti Kebangsaan Malaysia melalui kursus intensif. Yang kelima, Indinomics. Bagi melengkapkan cakupan agenda keusahawanan Johor, kita tidak hanya memfokuskan kepada prospek perniagaan yang menggunakan pendekatan konvensional semata-mata. Sebaliknya, konsep ekonomi merdeka
akan disokong agar menjadi tarikan baru golongan muda berniaga. Inovasi yang dikenali sebagai Indinomics ini akan memberi perhatian kepada 50 usahawan muda terpilih yang berminat memajukan perniagaan mereka. Keenam, program Bistari. Pada tahun ini, sejumlah RM700,000 telah diperuntukkan untuk program-program Bistari. Sebagai kesinambungan, Johor Corporation akan meneruskan aktiviti keusahawanan Bistari pada tahun 2017 dengan anggaran peruntukan sebanyak RM1 juta. Peningkatan peruntukan dana sebanyak RM300,000 ini akan diiringi dengan beberapa penambahbaikan. Misalnya, lebih banyak IPT akan dilibatkan dalam program BIS siswa, 11 buah sekolah akan dilibatkan dalam program kelas rancangan usahawan, cabaran catur Bistari dan celik Bistari akan diteruskan hinggalah ke peringkat kebangsaan. Ketujuh, keusahawanan belia Islam. Berdasarkan kejayaan dan perkembangan positif yang ditunjukkan pada tahun ini, program pembangunan usahawan belia Islam yang bertujuan menjadikan para usahawan belia Islam tampil lebih berdaya saing akan diteruskan. Program lanjutan ini akan melibatkan peruntukan berjumlah RM2 juta yang disumbangkan oleh Perbadanan Islam Johor dan akan dipecahkan kepada 4 program utama, iaitu program bantuan belia Islam RM1 juta, program bantuan mengembangkan perniagaan usahawan belia Islam Indinomics Challenge RM400,000, program kursus kewangan dan rancangan perniagaan usahawan belia Islam RM500,000 dan program My Home Shop RM100,000. Strategi melibatkan penyertaan pelbagai agensi dalam membudayakan keusahawanan Johor ini tidak terhad kepada agensi negeri Johor sahaja. Sebaliknya, kita turut bekerjasama dengan pelbagai agensi persekutuan yang lain. Dan misalnya, bagi merancakkan perniagaan dalam industri kecil dan sederhana, satu program yang dinamakan Johor Desa Premier Food and Beverages Product Improvement Program akan dijalankan melalui peruntukan dan kerjasama daripada SME Corp. Program penarafan ini akan memilih 100 usahawan IKS untuk dilatih bagi menerima 4 jenis sijil perakuan, iaitu sijil makanan selamat tanggungjawab industri, sijil hazard analysis critical control point, sijil good manufacturing practices dan halal certification clinic attendance dengan izin. Kesembilan, keusahawanan industri perabot. Sebagai penyumbang 60% daripada jumlah ekspor perabot Malaysia dan sejajar dengan pelan hala tuju pembangunan industri perabot negeri Johor, Kerajaan Negeri dengan kerjasama Malaysian Timber Industry Board akan merangka dan melaksanakan beberapa program keusahawanan dalam industri perkayuan. Ini termasuk program pembangunan vendor melibatkan kerjasama antara KPRJ dan MTIB untuk projek-projek KPRJ, termasuklah pembinaan sekolah-sekolah agama di Johor. Kedua, pembangunan reka bentuk baru perabot sekolah agama Johor. Ketiga, program reka bentuk perabot iaitu branding. Keempat, latihan praktikal graduan reka bentuk perabot di kilang-kilang perabot yang terletak di Muar. Kelima, proses sumbang saran ataupun brainstorming pembangunan bangunan tinggi berasaskan kayu dengan menggunakan teknologi CLT. Melalui pihak berkuasa wilayah pembangunan Iskandar, kita akan memperuntukkan RM4.3 juta bagi pembangunan usahawan muda Johor melalui program Youth to Biz. Program berbentuk geran padanan. Geran ini diberikan kepada perniagaan yang berkonsepkan mobile business dan business shared facilities di Iskandar Malaysia dengan izin. Di bawah program ini, grant maksimum yang akan disalurkan bagi setiap projek adalah sebanyak RM150,000 bagi perniagaan berkonsepkan mobile business dengan jumlah peruntukan RM1.5 juta. Manakala bagi perniagaan berkonsepkan business chat facilities pula,
grant maksimum yang akan diberikan adalah sebanyak RM125,000 bagi setiap jenis perniagaan dengan jumlah peruntukan RM2.5 juta. Baki RM300,000 lagi akan dihususkan untuk pembangunan kapasiti dan latihan keusahawanan. Semua ini hanyalah terbuka kepada anak-anak Johor dan bukan kepada mereka yang lain. Dengar semua ini datang ke Johor untuk dapat peruntukan itu. Ke-11, kedai mampu milik. Di samping menggalakkan budaya berniaga dengan memberikan geran padanan, bantuan modal dan latihan berkaitan dengan jenama dan kapasiti, kita juga akan mengambil langkah yang lebih terkehadapan. Termasuklah penyediaan kedai mampu milik berharga RM200,000 seunit yang akan ditawarkan kepada mereka yang benar-benar berniaga. Pada tahun ini kita telah siap membina sebanyak 384 unit dan pada tahun hadapan pula sebanyak 271 unit lagi akan dibina. Secara keseluruhannya, kita mensasarkan untuk membina sebanyak 4,850 unit menjelang tahun 2020. Melihatkan potensi besar koperasi dalam merancakkan ekonomi serta keusahawanan sosial di Johor, Kerajaan Negeri dengan kerjasama Suruhanjaya Koperasi Malaysia Johor akan menyediakan satu pelan komprehensif 5 tahun yang dikenali sebagai Pelan Strategik Pembangunan Koperasi Negeri Johor 2017-2021. Pelan ini akan memperincikan pembangunan sektor koperasi dengan mengetengahkan pelbagai strategi baru, termasuklah memodenkan haluan tuju dan mendorong koperasi menceburi bidang-bidang keberhasilan yang lebih strategik dan berimpak tinggi. Tan Sri Speaker, agenda kita yang ke-6 ialah agenda Johor Berbudaya. Kita sedar bahawa sebagai sebuah bangsa, Johor mempunyai sejarah peradaban dan warisan yang kaya dan pelbagai. Adalah penting untuk kita tidak mengenepikan aspek ini dalam kegairahan kita mengejar kemajuan dan kemodenan. Untuk itu, pada tahun 2017, kita akan memperuntukkan sebanyak RM7.95 juta bagi pelbagai program pembangunan, pemeliharaan dan promosi warisan dan budaya Johor. Antaranya adalah 6 inisiatif berikut. Pertama, penganjuran Festival Antarabangsa Zapin dan Gazal dalam usaha untuk memelihara dan mengenengahkan warisan Johor selari dengan usaha untuk menjadikan Johor sebagai pusat tamadun Melayu serantau yang pernah diumumkan sebelum ini. Sebagai permulaan, ia akan melibatkan penyertaan dari negara rantau ASEAN. Kedua, program pemata warisan Johor untuk mencungkil bakat belia di dalam bidang seni dengan penubuhan orkestra. Latihan khusus dalam muzik moden dan tradisional akan diadakan bagi mewujudkan pelapis aktivis seni muzik tradisional agar mereka mampu membuat persembahan setanding dengan kumpulan muzik profesional. Ketiga, Semarak Seni Muafakat Johor merupakan program yang berteraskan rakyat agar masyarakat terlibat aktif dalam persembahan seni budaya. Keempat, insentif RM200,000 sebagai galakan kepada persatuan-persatuan sejarah Johor agar terus bergiat aktif dalam menyediakan bahan penulisan ilmiah di pusat dokumentasi Johor. Kelima, Yayasan Warisan Johor Summer Camp akan diperkenalkan. Ia merupakan program kursus kebudayaan jangka pendek sebagai pendedahan awal kepada anak-anak muda berkenaan seni budaya Johor. Keenam, dalam usaha merealisasikan hasrat Johor yang berbudaya dan bersifat lestari, saya ingin maklumkan bahawa satu pasukan penyelidik bagi menyediakan pelan indok Johor sebagai pusat tamadun Melayu antarabangsa telah dikenalpasti yang akan diusahakan dengan peruntukan sebanyak RM250,000. Tan Sri Speaker, seterusnya agenda yang ketujuh yang terakhir
iaitu agenda Johor Inovatif dan Digital. Johor Inovatif dan Digital merupakan agenda besar terakhir yang akan diberi penekanan pada tahun hadapan. Kita percaya dalam mengorak langkah menjadi negeri berkemajuan, persekitaran digital mesti dikembangkan dengan sewajarnya selari dengan ledakan globalisasi dan cara hidup abad ke-21. Malah dalam merealisasikan agenda ini, kita juga akan terus mempergiat segala inovasi yang boleh memberikan kesejahteraan kepada negeri dan masyarakat Johor. Untuk itu, kita akan melakukan inisiatif berikut. Pertama, perluasan kemudahan jalur lebar tanpa wayar percuma bagi merapatkan jurang digital antara masyarakat luar bandar dan bandar. Kita akan memperluaskan kemudahan Johor Wi-Fi ke luar bandar dengan pemasangan 50 hotspot di daerah-daerah dan 20 hotspot baru di kawasan-kawasan PBT sedia ada. Sebagai tambahan, kita akan turut menaik taraf kapasiti kelajuan talian di 135 lokasi Johor Wi-Fi sedia ada. Sebanyak 404.31 juta ringgit akan diperuntukkan oleh kerajaan negeri untuk inisiatif tersebut. Kedua, penubuhan Institut Inovasi Strategik Johor dengan kerjasama Universiti Teknologi Malaysia dan kerajaan negeri melalui unit perancang ekonomi negeri. Satu Institut Inovasi Strategik Johor telah ditubuhkan pada tahun ini. Bagi menggandakan impak penubuhannya pada tahun hadapan, institut ini akan melaksanakan 7 inisiatif strategik berkepentingan umum yang utama merangkumi peningkatan kesejahteraan hidup, keusahawanan, alam sekitar dan pelancongan. Secara keseluruhannya, ketujuh-tujuh inisiatif di bawah institut ini akan menelan belanja sebanyak RM420,000. Tempoh pelaksanaannya adalah selama 6 bulan dan dijangka selesai pada bulan Jun 2017. Antara usaha-usahanya ialah pertama, mempertingkat industri hiliran sumber mineral Johor. Projek ini bertujuan mengenalpasti dan mempertingkatkan sebanyak 10% nilai tambah sumber mineral secara kejuruteraan bagi perkembangan industri hiliran. Ia akan turut mencari peluang industri hiliran bagi industri berasaskan sumber mineral. Peruntukan yang disediakan untuk inisiatif ini adalah sebanyak RM50,000 dan pelaksanaannya akan melibatkan kerjasama antara Jabatan Mineral dan Galian dan Jabatan Alam Sekitar. Kedua, pengenalan sistem pengawasan pengangkutan awam pintar untuk negeri Johor. Inisiatif ini bertujuan membangunkan aplikasi Internet of Things dengan izin agar para pengguna pengangkutan awam boleh memantau lokasi bas terkini yang ingin dinaiki serta pergerakan semasa trafik sekaligus dapat merancang perjalanan dengan lebih mudah dan tepat. Sistem ini dijangka dapat mengurangkan hampir 50% kos operasi pengawasan pengangkutan awam. Sebanyak RM90,000 diperuntukkan untuk menjayakan inisiatif ini dan ia akan melibatkan kerjasama antara pengangkutan awam Johor dan pihak IRDA. Ketiga, e-pembelajaran untuk mualaf bagi Institut Latihan Saudara Baru Johor. Bagi memperkasakan Institut Latihan Saudara Baru kepada lebih 40,000 mualaf di Johor, institut ini akan membangunkan satu sistem e-pembelajaran untuk mualaf bagi memudahkan mereka mendapat akses pendidikan Islam yang tepat dan berkualiti. Peruntukan yang disediakan adalah sebanyak RM50,000 dengan kerjasama antara Majlis Agama Islam dan Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Keempat, pengurusan dan penggunaan sisa sawit yang lebih baik. Satu proses pengurusan sisa sawit yang menerapkan prinsip waste to wealth dengan izin akan dilaksanakan. Melalui inisiatif ini, bahan buangan sawit dengan nilai rendah PSK RM200
per tan akan digunakan untuk menghasilkan bahan karbon pengaktifan penyerapan, iaitu satu sumber baru bagi kegunaan industri yang bernilai tinggi. Peruntukan yang disediakan untuk menjayakan inisiatif ini adalah sebanyak RM50,000 dan akan melibatkan kerjasama antara J Biotech dan Johor Corporation. Kelima, membangunkan proses pengayaan gas metana menggunakan kaedah anaerobic sequencing batch reactor dengan izin. Projek ini adalah satu dari kaedah masa depan dalam penghasilan gas metana dari rawatan cecair buangan minyak kelapa sawit. Selain dapat menjaga alam sekitar, gas metana yang terhasil ini akan dapat menggantikan bahan api diesel yang digunakan sebagai bahan bakar dandang, sekaligus dapat menjimatkan berjuta ringgit. Sebanyak RM50,000 diperuntukkan dan akan melibatkan kerjasama antara J Biotech dan Johor Corporation. Keenam, membangunkan platform atas talian untuk rangkaian pembangunan belia Johor. Projek ini akan melibatkan 2,500 hingga 5,000 belia dan mensasarkan pelibatan 50 hingga 80 perusahaan IKS di negeri Johor melalui platform atas talian. Ia bertujuan membangunkan satu rangkaian perkongsian sumber dan kemahiran yang lebih cekap berhubung aktiviti kesukarelawanan dan keusahawanan daripada daerah-daerah yang berlainan. Sebanyak RM50,000 diperuntukkan yang akan melibatkan kerjasama antara Johor Youth Development Centre, JOIDEC dan Jabatan Belia dan Sukan Negeri Johor. Ketujuh, membangunkan dasar dan garis panduan seni bina Masjid Johor. Projek ini akan melibatkan lebih 400 masjid di seluruh negeri Johor dalam membentuk satu dasar dan garis panduan seni bina masjid berasaskan seni bina Johor dan patuh syariah. Ia akan dibangunkan sebagai panduan dan rujukan kepada para arkitek, pereka cipta, pereka bentuk, perancang, pembuat dasar dan pihak berkuasa, di samping menjadikan masjid sebagai mercu tanda yang mampu menjadi salah satu destinasi pelancongan dengan peruntukan RM80,000, dan ia akan melibatkan kerjasama antara Majlis Agama Islam, Jabatan Agama Islam Negeri Johor dan Yayasan Warisan Johor. Penutup. Yang berhormat Tan Sri Speaker, seperti yang saya maklumkan pada permulaan ucapan saya, bahawa negeri Johor telah merekodkan pelbagai pencapaian yang membanggakan sejak kebelakangan ini, khususnya pada tahun 2016. Pastinya semua ini tidak akan dapat kita lihat dan capai jika tidak kerana kerja keras, komitmen dan pengorbanan semua pihak, terutamanya kaki tangan Kerajaan Negeri Johor dan termasuklah para wakil rakyat. Maka Kerajaan Negeri dengan sukacitanya mengumumkan insentif bersamaan dengan setengah bulan gaji semasa kepada semua kaki tangan Kerajaan Negeri Johor dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Johor. Kerajaan Negeri mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih atas sumbangan dan kerja keras semua dalam membangunkan negeri Johor. Semoga budaya kerja yang cemerlang ini akan dapat diterus dan digandakan pada tahun hadapan. Sebelum berakhir, saya ingin menegaskan bahawa keseluruhan 126 titik sentuhan yang dinyatakan dalam bajet 2017 ini hanya mempunyai satu sasaran, iaitu mewujudkan negeri Johor yang berkemajuan dengan rakyatnya yang berkesejahteraan. Mantan Presiden Amerika Syarikat, bukan Trump tapi yang dah lepas, Franklin D. Roosevelt pernah mengungkapkan bahawa ujian sebenar kemajuan kita bukanlah pada beberapa banyakkah yang kita tambahkan kepada mereka yang sudah berada, tetapi berapa banyakkah
yang telah kita berikan kepada mereka yang tidak punya apa-apa. Maka dengan penuh rendah diri, saya ingin mengajak semua pihak untuk bersama-sama dengan kerajaan negeri menjayakan agenda ini agar tahun 2017 menjadi tahun terbaik buat Johor dan rakyatnya. Kepada rakan-rakan pemimpin masyarakat dan ahli politik, dan kepada semua ahli dewan yang mulia ini, ketepikanlah segala perbezaan dan pertembungan ideologi antara kita. Biar apa pun ideologi kita, biar apa pun parti kita, parti lama ke parti baru, biar apa pun pendirian kita, marilah kita untuk kali ini bergerak seiringan sebagai bangsa Johor, mengembleng segala kekuatan kita, menjadikan Johor dan masyarakatnya teladan masyarakat yang terbaik. Kepada para penjawat awam, marilah bekerja keras bersama-sama saya melaksanakan rancangan yang kita lakarkan hari ini untuk tahun 2017. Tanpa dukungan tuan-tuan dan puan-puan, apa jua yang kita rancangkan pasti akan sukar dilaksanakan. Marilah kita utamakan keperluan masyarakat, lunaskan tugas dengan penuh rasa tanggungjawab dan ikhlas, dan jayakanlah Johor berkemajuan ini. Kepada masyarakat umum di luar sana, ketahuilah bahawa tidak ada sehari pun yang berlalu tanpa kami semua memikirkan bagaimana hidup kalian, hidup keluarga dan anak-anak kalian yang perlu menjadi lebih baik dan berkesejahteraan. Ketahuilah betapa kerajaan negeri yang sedia ada sentiasa percaya bahawa setiap daripada warga Johor harus diberikan ruang, ruang untuk berkembang, ruang untuk membangunkan diri dan ruang menyumbang kepada masyarakat. Kerana Johor inilah, Johor ini adalah satu-satunya rumah untuk kita semua. Rumah untuk anak cucu kita zaman berzaman. Terima kasih. Saya mohon mencadang. Yang Berhormat Tan Johor 2017, pembentangan Bajet Johor 2017 oleh Yang Amat Berhormat Datuk Muhammad Khalid Nordin akan berlangsung pada Khamis 17 November 2016 pukul 9.30 pagi. Siaran langsung Bajet Johor 2017 boleh didengari menerusi saluran radio Johor FM 101.9 FM dan Best FM 104.1 FM. Turut boleh ditonton melalui online streaming di laman Facebook Datuk Seri Haji Muhammad Khalid Nordin. Bajet Johor 2017, muafakat ke arah Johor berkemajuan.